I am taking Bachelor of Optometry, and I like my course because I can actually learn about the eyes. So today, what we're doing is we're going to go on tour with me. I'll bring you to the current facilities in health and life sciences. Let's go! Before we start our day, let's go get some Starbucks coffee so that we'll get energized. Let's go! At level 2, where we have our own food court called MSU Hub, you can eat different cuisines such as Western, Malay, Chinese, Indian, and many more. There's also a U-shop for you to buy snacks. If you do not have any stationeries, you can buy it at Books and Gifts. And also we have Cinnamon Cafe for you to eat. We also have a lot of cafes such as Starbucks, where I am right now. We have Costa Coffee, we have Gloria Jeans, Subway, we also have Chicken Guy, and many more. Last but not least, we also have Affin Bank and also MSU's Eye Center. Welcome to our library and resource center. Our library is so special because we have 3 floors. So this floor, which is the first floor, is where students can learn and talk and have discussion. Second floor is where you actually learn silently because it's called the silent zone. And third, which is the most fun because there's karaoke, and we also have an entertainment room where you can watch movies and more. Welcome to our smart classroom. As you can see, the table arrangements are a bit different from normal classroom. Here, we actually initiate students to do discussion and also inculcate students to actually enhance their 21st century learning ecosystem. On my left, it's called Cinnamon Cafe, and beside it is called E&E, which stands for Engagement and Enrollment, where students come when they're new here and get some insights about MSU. So right now we're gonna go to level 9. Let's go and see. Right now we are in level 9, which is the Anatomy Museum, where students actually learn about real life specimens here. In Forensic Lab, which is also level 9, students actually learn about crime and investigation and also the criminal behavior. In level 10, there are 2 important labs, Parasitology Lab and Microbiology Lab. For Parasitology Lab, it is actually to learn about parasites. from microbiology lab, they learn about microbes, and students actually use a lot of microscope time because they learn about the specimens and also small details of it. Hi, so right now we are at level 12 where usually medical students will be here. So right now this is how it looks, and we are right now going to go inside community and health room. So let's go! There is also skill lab where students learn about simulation and setups of the hospital. Not only that, there is also cardiovascular lab where students learn about the heart. And then we have labor lab where students learn about how to actually handle delivery and also children and babies. And we also have the B Brown lab. So right now we are at the emergency room. As you can see, there are three different types of zones: green zone, yellow zone, and also red zone. So all these different zones showcase the indication of which one is more severe and which one is minor. So green zone is minor injuries, where yellow zone is for delayed, and then red zone is for immediate, where you need actions right now. At level 13, we have mini pharmacy and also pharmacy lab. For pharmacy lab, students learn about the process of manufacturing and also producing medicine. As you can see, this is a lot of different range of medicine, and this is where all of the pharmacy students learn different types of medicine here. There is also optometry skill lab where students learn about their practical learning. Not only that, optometry students also learn about the apparatus and also the instruments of optometry. Let me show you what optometry students do their clinical practice. Let's go! So here is the Phoropto, where we do our power, where I check powers. And this is where we check our ocular health. At level 1, we have dissection hall for MBBS students to get hands-on experience to dissect on human body, such as the organs and also vessels. Have you ever felt like you can actually make good music? Or when you listen to a song, you think that I can actually know how to make it better if I knew how to mix it. So this is where it all happens. This is our fashion gallery at level 15. It showcases the work of our students across diverse industry standard subjects. Students can also develop concepts, create designs, construct garments, and many other skills in fashion design. Welcome to the computer lab. As you can see, there is completed IMAX here where students can actually do their design and also graphic works. There is also other labs where students can do their IT courses and also office management. For those who want to be in the aircraft industry, this lab is for aircraft maintenance technology. Right now, we're going to go to the residence. Let's go! So this is the lobby where you guys can do all sorts of activities such as watching movies, studying, and also just hang out. is also a terrace cafe and a nice view of the Sky Garden. That is it from us, and hope that the student will learn more about the University of Choice. Bye! Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang, salam ceria buat semua yang sedang menonton pada ketika ini. Dan harapan saya semoga calon SPM kohort 2020 negeri Kedah dan juga mungkin daripada negeri lain yang sedang menonton, mungkin juga di hadapan saya ini yang sedang menontonnya ibu bapa ataupun waris, atau mungkin yang sedang menonton ini rakan-rakan guru. Jadi hari ini atau pada petang ini sebenarnya saya akan kongsikan serba sedikit berkenaan persediaan akhir peperiksaan. Jadi bukanlah berniat untuk berikan motivasi yang panjang lebar, sebab secara jelasnya anak-anak pelajar ataupun anak-anak murid yang berada di rumah pada ketika ini, yang sedang menonton di telefon mungkin pada ketika ini, atau di mana saja berada, asalkan anak-anak sudi untuk menerima ilmu ini, anggaplah ini perkongsian ingatan semula apa yang cikgu-cikgu anda telah berikan di sekolah, apa yang cikgu-cikgu anda pernah pesan suatu ketika dulu, ataupun mungkin semalam, ataupun mungkin sebelum berakhirnya majlis restu ilmu. Jadi hari ini saya kongsikan kembali bagaimana persediaan di saat akhir. Dan risau juga saya, mungkin yang sedang menonton ini ibu bapa waris. Jadi saya juga sedang memotivasikan waris. Sebenarnya bukan saya yang akan memotivasikan. Ramai pakar motivasi yang bagus, yang baik, yang hebat. Tetapi yang paling hebat pakar motivasinya adalah diri sendiri. Sebab kalau yang hebat tu bagilah motivasi macam mana pun. Kalau yang hebat tu bagilah motivasi yang begitu gah, bersemangat, suaranya lantang dan sebagainya, menyanyikan lagu-lagu semangat. Tetapi yang menerimanya hanya menerima dengan masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, jadi tak akan termotivasi juga, betul? Baik, pada petang ini kita teruskan dengan persediaan akhir perkongsian. Hanya ada beberapa hari sahaja lagi. Tarikh yang cantik 11 Februari pada hari ini, 11 Februari 2021. Dan ada lagi 11 hari untuk menuju sijil pelajaran Malaysia SPM. Maksudnya yang bakal anak-anak, adik-adik hadapi pada tahun ini. Dan tahniah saya ucapkan kerana anda sedang mempersiapkan diri anda untuk berhadapan dengan SPM. Kenapa? Kerana anda adalah kohort 2020 yang akan mengambil peperiksaan pada tahun ini 2021. Istimewanya anak-anak SPM 2020. Anda seorang yang kuat, anda seorang yang hebat, anda seorang yang sangat, bagaimana saya katakan di sini, seorang yang sangat perlunya kekuatan diri, perlunya asertif diri dalam pembelajaran. Kerana sangat minima perjumpaan bersama dengan guru, tetapi sangat maksima usaha anda ketika berada di rumah, ketika berada bersendirian belajar. Tetapi satu kelebihannya, anda punya masa belajar kendiri yang panjang daripada 2020 sampailah 2021. Ada hikmah. Hikmah tersembunyi yang kita tak tahu, yang tertulis, yang mungkin selepas ini anda lebih syukur. Baik, kita teruskan persediaan akhir peperiksaan. Saya akan kongsikan kepada anda. Kita lihat apa yang berlaku apabila anda merupakan calon SPM Sijil Pelajaran Malaysia. Kalau kita tanya berapa ramai yang bersedia untuk berhadapan dengan SPM, ada yang menyatakan saya belum bersedia. Kenapa buat pembelajaran kendiri? Kenapa tak boleh ada macam dulu? Untunglah dulu-dulu kakak-kakak senior, abang senior boleh ada kelas tambahan, boleh hadir ke sekolah, bila-bila boleh jumpa dengan cikgu, bawa balik modul dan sebagainya. Yakinlah, anda adalah kohort yang terpilih. Baik. Pengorbanan untuk masa depan. Apa yang perlu anda korbankan? Yang pastinya, yang pertama sekali adalah limitasi masa. Sedar tak sedar, sedang berehat, duduk di rumah, kita jaga kita, anda jaga diri anda, kita jaga diri kita sama-sama kita. Sedar tak sedar, 1 tahun telah berlalu dan 2020 itu berakhir begitu. Dan sepatutnya di hujung 2020 tu anda telah bertemu dengan SPM. Tetapi rezeki dibawa kepada 2021. Apa yang saya katakan di sini sebagai limitasi masa? Limitasi masa ini adalah kalau boleh. Kalau betul ada kesedaran dalam diri yang anda sedang adalah calon SPM 2020 yang sedang berjuang. Murid SPM ini sebenarnya murid yang sedang berjuang. Berjuang untuk apa? Berjuang untuk masa depan. Masa depan siapa? Masa depan anda. Masa depan keluarga anda. Harapan orang di sekeliling. Harapan diri sendiri. Masa kan ada yang belajar bertahun-tahun. Tetapi hanya untuk kegagalan. Tak ada. Tak ada orang yang berniat macam tu. Jadi, limitasi masa ini adalah kalau boleh. Kita kurangkan hiburan ataupun minimalkan hiburan tetapi maksimalkan pembelajaran. Dalam tempoh yang sangat singkat ni, tak berapa hari dah, 11 hari. Tarikh tu memang cantik. Cantik sangat bilangan harinya, cantik sangat. Tapi bila pejam, celik, tidur dan terlena. Yang jaganya tinggal berapa jam sahaja. Tambah tolak darat bahagi, oh sedap-sedap dah 2 hari je lagi nak SPM. Baik. Yang kedua, telah pun saya sebut, kurangkan hiburan. Hiburan yang bagaimana? Tak boleh pergi mana pun cikgu. Nak berhibur di mana? Nak berhibur di shopping kompleks tak boleh. Nak tengok wayang tak boleh. Nak main bowling tak boleh. Nak keluar beriadah tak boleh. Nak jogging pun limit katanya. Nak bersiar-siar di pantai tak boleh. Saya ni stres sangat. Nak tengok pemandangan pun tak boleh. Nak keluar jumpa kawan, minum-minum, mengopi. Nak pergi relax-relax, chill dekat kafe yang hipster tu, yang kopi-kopi ada lep-lep tu pun tak boleh cikgu. Jadi di mana adanya hiburan? Hiburan paling dekat dengan anda. Di mana? Hujung jari. Kadang-kadang itu lebih melekakan. Buka YouTube untuk pembelajaran, okey, alhamdulillah. Okey, tapi kadang-kadang dia main game. Dia selit-selit di situ. Buat apa tu? Tengah belajar. Buat apa tu? Pilih PR. Rupanya tak ada siapa tengok dekat skrin. Jadi apa yang dia sedang buat? Dia sedang mempraktikkan bagaimana untuk strategi supaya boleh mematikan musuh di dalam game tu. Punya kusyuk yang mak dia ni. Allah kesian. Sampai tak panggung kepala studinya. Jadi dia study kot tu. Strategi juga. Perjuangan juga. Perjuangan untuk mematikan musuh dalam gamenya tu. Jadi, kurangkan hiburan apa? Hiburan yang boleh melalaikan. Contoh, mudah, game. Televisyen. Televisyen pun ulang cerita tu. Sekalipun Maharaja Lawak ulang daripada 2012. Tahun ni dia tengok lagi. 2021. Nombor terbalik. 12-21. Tengok lagi. Pasal apa? Duk gelak situ lah. Lawak situ lah. Jadi, sebabnya itu sahaja hiburan yang ada. Maknanya apa? Anda mudah terhibur. Tak apa, boleh berhibur, tak ada masalah. Sekejap lagi kalau orang kata, tak boleh berhibur langsung, kena fokus sangat, takut, bimbang kerana stres yang kita nak fokus sangat, paksa diri untuk belajar sampai tepu dah. Tengok pun rasa, tengok A pun rasa nak muntah. Kalau macam tu kena rehat. Bukan tak boleh hiburan, tapi minimalkan. Kurangkan Kurangkan tekanan yang ketiga. Kurangkan tekanan tu tekanan yang bagaimana? Situasi yang menekan. Jangan libatkan diri dengan situasi-situasi yang tegang. Contohnya kalau ada kadang-kadang dalam Facebook pun ada orang yang kalau dulu-dululah ada anak murid saya kata, cikgu, saya 6 bulan lagi nak periksa, saya akan tutup Facebook. Siapa nak tutup Facebook? Sebab Facebook ni lara, melalaikan. 6 hari lagi nak periksa dia buka Facebook. Jadi apa guna niat tu? Maknanya istiqomah dengan niat kita terus, bagus. Tapi kalau katalah boleh rehat sat Facebook boleh. Sebab apa? Masa tu lah dia nak pi komen artis bercerai. Lepas tu dalam tu ada pula yang bela bergaduh. Jadi masa tu boleh main tekanan-tekanan yang tak patut. Tekanan yang tak patut ni boleh perlu dielakkan. Marah dekat komen dalam Facebook, darah naik kepala ni kira sabar tinggal secamca. Sampai macam tu pun boleh juga. Okay. Jadi tolong kalau boleh kurangkan tekanan-tekanan yang tak perlu. Okey, yang tak, orang kata apa, bukan nak kata tak perlu satu, tak penting pun. Lepas habis SPM boleh komen dari buka mata sampai pejam, tak lena pun tak apa, mata duk jigil gitu. Tak boleh lena pula pasal komen lebih sangat. Okey. Selingan sikit. Dengan saya ni, saya selalu kalau kata dulu perkongsian dengan anak-anak murid secara berhadapan, saya akan tanya. Ini ada satu kertas pada saya. Kertas putih. Okay. Kertas putih ini, berapa nilainya? Berapa nilai kertas putih? Oh, kalau jawab pun saya tak dengar. Tapi dia nak tanya juga, beat. Okay. Kertas putih ni mungkin nilai dia 5 sen, mungkin nilai dia 4 sen. Tapi kalau kita foto stick atas ni, hitam dan putih, berapa nilai dia jadi? Pergi foto stick sekeping 2 kupang. Pergi foto stick 1000 keping, dia tinggal 5 sen. Dia lagi banyak, lagi murah nak foto stick. Apa ambil 1000, tak apa. Foto stick sekeping jadi 2 kupang. Foto stick warna contohnya jadi berapa? RM2. Kalau lah kata dulu-dulu duk jalan kita mengimbau kenangan 2019 dan sebelumnya. Boleh berjalan pergi Melaka, lukis karikatur kat sini, piduk diri depan Efamosa tu. Lepas tu mereka lukis gambar kita, ada tek lalat, bubuh, ada spek mata besar, badan halui, kaki cunggit. Apa dia? Itu karikatur. Nampak macam serupa tang spek saja. Mau tengok betul-betul tak kenal pun. Berapa duit? RM30 tu pun balik tunjuk seronok. Kalau kata kertas putih ni lukis potret kita. Potret ni apa? Lukisan gambar wajah kita. Paling murah pernah jumpa Bukit Bintang RM50. Kalau adik-beradik ada 4 jadi RM200 nak lukis semua. Adik-beradik ada 10 ramai nak lukis semua dalam tu. Campak mak ayah dah jadi 12. Darablah dengan 50. Dah berapa tahun ni? Okey. Katalah kertas ni, kertas ni orang Kedah kan? Baik, mudah faham. Kertas ini adalah sekeping cek yang bernilai RM1 juta. Berapa nilai kertas putih ini? Berapa nilai kertas putih ini? Nilai kertas putih ini adalah 1 juta. Kita pergi tukar, cek. Dah kata kertas ni sekeping ni nilai adalah cek 1 juta. Kita pergi tukar. Pergi tukar, dia akan jadi dapat cash kat kita 1 juta, betul? Bermakna apa? Daripada sekeping kertas putih di mana nilai kita letak diri kita. Macam hari ni saya meletakkan, walaupun mungkin saya hadir di sini, saya berkongsi sesuatu dengan anda. Nanti ada komen yang ada pertanyaan yang ada kat sini, ada perkongsian yang ada kat sini. Saya juga belajar sesuatu. Dan saya mengharapkan yang ada di rumah juga begitu. Bagaimana? Anda mungkin bermula tadi ni, cikgu ni nak cerita pasal apa? Petang-petang ni Lena pun seronok, dia pun kalau nak ceramah. Dak, kita kongsi. Mau tak mau tengok pun kena tengok. Nak tengok lagilah kena tumpu. Lagu tu lah. Kalau tengok tu ada yang ambil dengan buku catatan dan sebagainya, nampak bersedia. Sebenarnya sat lagi mak dia nak tanya. Tu bagus juga dia catat sikit kan. Tak kisah walau bagaimana pun cara, sekalipun anda jeling-jeling, tengok-tengok mata, tengok TV, sat tengok YouTube, sat tengok TV, sat tengok YouTube, Facebook, dapat juga info. Okey. Daripada sehelai kertas putih yang nilainya 20 sen, mungkin input anda dapat adalah RM20, mungkin input anda dapat RM200, mungkin perkongsian kita ini akan berakhir dengan 1 juta. Allah, kalau dapat 1 juta tu seronoknya. Maksudnya yang 1 juta tu apa? Bukan harga nilai, saya tak mampu nak bagi dengan anda 1 juta. Tetapi anda yang mampu menimbulkan kesedaran dalam diri supaya anda bernilai 1 juta. Fokus dalam peperiksaan, bersedia dengan baik dan kemudian memberikan yang terbaik dalam kertas peperiksaan itu. Baik, Kita simpan kertas putih ni. Okey, kita teruskan dengan slide yang seterusnya. Saya seronok kalau saya boleh buat aktiviti. Nanti kita fikirkan macam mana kalau kita nak buat aktiviti. Anda dah buat persediaan akademik untuk berhadapan dengan SPM, Sijil Pelajaran Malaysia. Mak ayah yang tengok dah ada 2 sijil SPM. Sian, duduk heran tu cikgu ni merapu apa 2 sijil SPM. Mak ayah yang tengok dah ada 2 sijil SPM. Hari ni dia pun nak tengok lagi persediaan SPM. Saya pun tak tahu nak bagi motivasi apa. Satu dulu, dia pun ambil dah 30 tahun dulu. Sijil Pelajaran Malaysia, SPM. Lepas pada tu tak dan 2 tahun. Selepas tu, dia pun ambil SPM dikit lagi. Sijil Pernikahan Malaysia. Ada 2 sijil dah. Ni dia nak tengok pula motivasi. Nak ambil SPM apa? Tak apa. Nak tengok untuk anak. Pasal apa? Sat lagi, kod-kod lah anak-anak tak buat tips yang bagi ni. Mak ayah boleh tolong. Peringat. Hebatnya mak ayah 2020. Depa lah mak ayah, depa lah pekerja, depa lah staff. Lah ni depa jadi cikgu sains, depa jadi cikgu bio, depa jadi cikgu matematik, ada yang jadi cikgu tadika. Hari ni depa jadi cikgu motivasi. Cikgu kaunseling katakan. Lepas ni boleh ambil sijil lah, kita ambil lesen apa semua cukup. Baik. Persediaan akademik mak ayah dah bagi dah berminggu-minggu, berhari-hari dah. Hari ini persediaan bukan akademik untuk menyatukan, menyokong persediaan akademik. Dah bersiap sedia dah dari segi input soalan, hafal satu buku kalau tanya boleh hebat. Muka surat 82. Soalan dia lagu ni, jawapan dia macam ni. Oh hebatnya. Okay. Jadi di sini persediaan bukan akademik apa. Baik, persediaan bukan akademik kita bahagikan kepada 4. Yang pertama fizikal, mental. Sebut biar jelas. Jadi sebab dah nak ambil SPM, bahasa baku tu kena sebut. Macam dalam kesusasteraan. Aku Kris dan Kristal. Saya teringat lagi cikgu bahasa Melayu yang ajar. Bila disebut pelik pada orang, kita akan ingat. Jadi sebab tu kena jadi, bukan kena jadi pelik pada orang. Kadang-kadang kena ada inovasi dalam diri kita tu. Jangan malu sebut memang ejaan dia lagu tu. Ni duk sebut bahasa-bahasa singkat. Sat lagi, piaja dalam karangan bahasa Melayu pun singkat juga. Pi buat ejaan dalam soalan subjektif pun singkat juga. Lepas tu dia tulis di bawah sekali tu, tolong saya pening masa jawab, ni ada RM5. Oh dia bayang kat pemeriksa tu RM5. Semoga boleh mempengaruhi dan setakat ni belum ada yang dapat A sebab bagi RM5 ke pemeriksa. Dia tak kenal anda, anda tak kenal dia. Jangan duk buat aja lagu tu. Okey? Baik. Persediaan bukan akademik yang pertama kita tengok fizikal. Fizikal macam mana? Yang pertama sekali, keselamatan diri. Keselamatan diri ni bagaimana? Kalau dulu nak pesan kat anak murid, jangan dok pergi merempit. Orang bagi cuti 2 hari, masa ni lah dia nak pergi merempit. Saya stres cikgu, jadi nak menguruskan stres saya. Stres itu akan berlalu sama dengan ezah sama dengan asap ezah berumpi tu. Dia sama hak tu juga, stres dia hilang. Ni tak sedut mengarut. Mau tiba-tiba itik lintas, break tak dan, belah pi, tak merudu. Jadi Jadi kat situ apa yang jadi? Cedera tak pasal. Telefon pukul 2 pagi, cikgu, saya terpaksa jawab sijil pelajaran Malaysia paper esok ni di hospital. Selesa ke? Selesa tu selesa jawab sama baring, tapi luka daripada muka sampai hidung, sampai kaki, sampai tangan semua, nak menulis pun tak boleh. Orang tolong menulis kat kita. Jadi elakkan daripada melakukan sesuatu yang boleh membahayakan diri pada ketika ini. Jadi kalau pandemik yang sedang melanda ini, sama juga. Anda harus jaga, sangat jaga. Orang bagi rehat, kita jaga kita, duduk di rumah, bukan pergi duduk, melepak santai dan sebagainya. Akan ada masa untuk anda buat perkara-perkara begitu. Jadi keselamatan diri ni jaga. Itu persediaan bukan akademik. Jadi fizikal tu kena jaga biar sihat. Hari nak pergi menjawab tu sihat. Ada juga yang terlebih sihat pasal dia belajar setahun 2 bulan duk tingkatan 5 baru nak ambil SPM, makan dan sangat sihat untuk menjawab SPM. Tak apa. Janji sihat tubuh badan, sihat akal fikiran, jawab tu bagi sebagaimana sihatnya tubuh badan, sihat juga ilmu yang masuk, yang jawapan nak masuk dalam tahap sihat tu yang penting. Okey? Seterusnya, tidur yang cukup. Jangan study sampai tak tidur. Jangan tidur sampai tak study. Banyak pesanan dia. Sebab apa? Kadang-kadang ni duk buat apa? Tidur sampai tak study. Study sampai tak tidur. Ada dua kumpulan yang berbeza. Jadi tidur ni biar cukup supaya anda akan lebih segar bila berhadapan dengan hari peperiksaan. Sebelum nak sampai hari peperiksaan, kita perlu study. Kita perlu ulang kaji. Nak ulang kaji tu juga perlu segar. Ni buka muka surat pertama baru baca tajuk dah menguak. Menguak tu sampailah ayat yang baris terakhir. Dapat apa? Tak dapat apa. Sebab tu orang kata persediaan fizikal ni penting. Tidur tu kena cukup. Ha? Malam berjaga, nanti banyak masa untuk berjaga. Sampai tak lena. Bila kerja, ada juga yang kerja malam. Masa tu islah kerja teruklah sampai tak ada masa nak rehat, tak ada masa nak tidur malam. Kalau dulu orang suruh mengaji tidur malam, dia nak jaga malam. Itu kitaran. Jadi maknanya akan sampai masa yang anda tak tidur. Mungkin anda kena kerja sampai tak tidur. Ada masa yang perlu tidur, tidurlah. Tidur dan berehat supaya esok lebih segar, bersedia untuk belajar, bersedia untuk menghadapi peperiksaan juga. Baik, pemakanan. Pemakanan ni bagaimana? Pemakanan yang sihat. Makan ada yang ada juga yang dikatakan Maggi ni tak boleh makan. Maggi tak boleh makan. Lah ni ada Maggi Korea lah, ada Maggi Thai lah, ada kabu Maggi. Rugi tak makan, sedap. Tapi dia pantang. Pantang 6 bulan sampai malam nak periksa, dia nak study last minute. Lepas tu dia lapar. Yang ada cuma Maggi malam tu makan. Selalunya jadi macam tu. Jadi hak pantang 6 bulan setahun tu jadi lagu mana? Maknanya nak pantang ke nak apa, pemakanan ni kena jaga daripada awal, kena sabar, kena istiqomah dengan apa yang kita buat. Dan pemakanan pada hari esok ni nak periksa, pagi tu nak periksa. Sekejap lagi kita akan tengok, saya akan bagi tahu. Kalau ikutkan pesanan dari Prof Muhaya, lebihkan makanan protein kerana badan kita akan rasa bertenaga. Ia akan bagi tenaga pada kita. Protein tu apa dia? Makanlah ayam ke, daging ke. Oh ni hari-hari dia makan KFC pula. Dia minta kat mak dia. Mak kalau mampu tak apa. Tak ada masalah. Jangan lebihkan sangat karbohidrat. Sebab ini boleh menyebabkan kita... Tapi tak semua orang lah, tak sama. Ada orang dia akan sebabkan mengantuk. Tapi kalau dah nasi, bubuh sampai 3 pinggan, mungkin boleh menyebabkan mengantuk lah. Okay, dan seterusnya persediaan fizikal, riadah. Riadah ni adalah untuk rehat minda kita, rehatkan diri kita. Tak boleh keluar, cikgu nak pergi riadah di mana? Di rumah pun boleh riadah. Keluar tengok pintu, lak-lak pintu riadah juga. Pergi duduk cubit-cubit pokok bunga pun riadah juga. Lepas tu lawan cucak-cucak dengan rengga atas pokok pelam, riadah juga. Mental. Persediaan mental, apa yang anda boleh buat adalah fokus apa yang perlu dilakukan. Waktulah ni apa yang perlu. Apa yang perlu anda buat waktu sekarang ini? Sudah tentu dan sudah pasti sekarang ini fokus utama anda adalah belajar. Walaupun di saat akhir, kadang-kadang apa yang anda baca dalam 11 hari ini mungkin lebih diingati berbanding dengan 11 bulan yang telah berlalu yang mungkin tidak sedar untuk akan kepentingan dia. Kadang-kadang ingatan kita ni ada dua. Ingatan kita jangka panjang, jangka pendek. Ada orang dihafal malam ni, esok boleh ingat. Tapi bahaya. Bahaya sebab apa? Kalau esok pagi sesuatu berlaku, contohnya kita tak minta. Awak naik motor, ni terutamanya anak-anak murid lelaki ke, perempuan ke, kita tak minta. Mungkin anda sebenarnya pi naik motor dengan ayah, lambat dah ni last minute, lepas tu laju. Elok laju ni tiba-tiba dia break. Bila break, lepas tu sekejap lagi dia terlupa apa yang hafal semalam. Sebab tu perlunya lebih baik adalah ingatan jangka panjang. Baik, ada juga anda boleh bagi yang melayari, yang tengok di YouTube sekarang ni, anda boleh kalau mungkin ada soalan ke ataupun kalau ada pertanyaan ke, boleh diutarakan di sini. Baik. Sambil-sambil tu kita tengok selingan-selingan boleh kot nak? Okay, kita tengok selingannya. Ada salam dari Terengganu, salam dari Johor dan sebagainya. Kau ni depa salam berkenalan sambil kenal ni Johor, Kedah, Perak, Penang, duduk lawan berkenalan dalam ni. Baik, jangkaan hasil yang bakal diterima. Untuk persediaan mental, jangkaan hasil yang bakal diterima. Apa sebenarnya yang anda nak dalam diri? Nak apa? Nak jadi apa? Nak keputusan yang bagaimana? Orang yang nak keputusan yang baik, usahanya kena lebih baik. Optimis. Optimis ni yakin peperiksaan adalah tiket kejayaan. Apa yang jadilah ni, orang yang anggap peperiksaan itu tidak penting. Sebab itulah dia tidak bersedia terus ke arah kejayaan. Elakkan gambaran negatif. Alah, tak mengaji pun tak apa. 9G juga boleh ada kereta mewah. Itu rezeki. Itu rezeki. Selagi ada masa untuk kita usaha, berusahalah untuk perbaiki diri dan berusahalah untuk kebaikan diri, berusahalah untuk mendapat, orang kata apa, keputusan yang terbaik dalam diri. Orang yang berusaha akan ada ganjaran untuknya, melainkan orang yang malas tidak pernah dijanjikan untuk berjaya. Persediaan bukan akademik, emosi. Persediaan bukan akademik, emosi. Bagaimana? Elakkan pertengkaran. Abang awal tadi sebelum, slide sebelum tu. Elakkan pertengkaran. Jangan tiba-tiba dalam tempoh masa ni lah nak marah adik, nak marah adik lah, ambil kicap, berebut apa sos dan sebagainya, pemgaduh. Jangan. Elakkan juga overconfident. Saya dah sangat bersedia. Tak perlu dah nak study. Cikgu nak bagi info-info saat akhir pun tak mau dengar dah. Okey, elakkan juga prasangka buruk. Dan seterusnya, bagaimana dengan persediaan bukan akademik rohani. Rohani dalaman dan ini juga bergantung kepada agama masing-masing. Kalau dalam Islam, berdoa, solat, tawakal, jangan tinggal. Dan benda-benda macam ni lebih kepada ketenangan hati. Ada orang yang baca Quran hari-hari setiap waktu maghrib. Ada orang yang baca Yasin. Apa saja yang boleh memberi ketenangan pada diri anda. Makanan rohani orang lain tak boleh bagi kat kita. Tapi kita boleh cari dan untuk diri kita sendiri. Baik. Ada yang rasa tiba-tiba kesuntukan masa. Dalam masa lah tinggal lagi, bila sebut 11 hari baru dia terfikir, 11 hari dah macam tak dan sangat dah, suntuk dah masa. Yang pertama, jangan panik. Masa tu akan berjalan tapi masa tetap ada untuk anda. Walau 11 hari, walau 11 minit, walau kalau digunakan, kalau ada kesedaran, masih lagi sempat. Tapi jangan tinggal lagi seminit. Cikgu, kalaulah saya sedar dulu. Perkataan kalau ini adalah perkataan yang sebenarnya harapan palsu pada diri kita. Macam mana kita nak urus kesuntukan masa kita? Yang pertama, jangan panik. Yang kedua, senaraikan perkara-perkara yang perlu. Lah ni perlu apa study? Subjek apa yang kritikal kena senarai dulu. Subjek apa yang tak faham, apa yang nak kena tanya cikgu, senarai. Lepas tu agihkan benda tu berdasarkan kepentingan. Kepentingan yang macam mana? Hak mana perlu didulukan? Hak mana nak paksa dekat dah? Hak mana yang memang langsung tak boleh, tak faham, yang mana perlu dibantu? Okey? Dan seterusnya, rancang masa. Dah tahu dah masa tu tinggal singkat, olahkan. Yang mana perlu dilebihkan, yang mana perlu dikurangkan. Contoh saya bagi. Anda ambil 10 subjek dalam peperiksaan. Di antara 10 subjek itu, ada 3 subjek yang sangat kritikal. Maksudnya subjek yang sangat susah, yang anda tak berapa nak faham. Matematik contohnya, pendidikan Islam contohnya, sains contohnya, ataupun anda adalah pelajar sains, biologi contohnya, reka cipta dan sebagainya. Subjek yang perlu diberi fokus. Rancang masa untuk subjek-subjek ini lebih waktunya berbanding dengan subjek-subjek yang lebih ringan, yang untuk mungkin anda dah faham, dah cukup faham, dah selalu aplikasi, memang minat benda tu, duk study benda tu saja. Jadi itu boleh dipendekkan masanya. Seterusnya, susun ikut kesesuaian dan keutamaan. Okey? Kesesuaian dan keutamaan, yang mana perlu didulukan, yang mana perlu dikemudiankan. Seterusnya, masa ni jugalah akan terfikir banyak benda nak baca ni, banyak benda nak baca, itu nak baca, ini nak baca, yang mana nak baca dulu. Yang pertama sekali, tinjau topik. Topik mana yang memang sangat anda tidak faham. Selepas dah tinjau topik, dah senaraikan, kenal pasti topik yang penting, yang perlu diberi fokus. Kemudian baru fahami konsep. Ini adalah dia punya mungkin langkah-langkah yang boleh diguna pakai. Tapi ada juga yang ada cara sendiri. Tapi ini bila di saat akhir kadang-kadang macam-macam rasa. Strukturkan balik. Fahami konsepnya, mulakan dengan yang penting dan jangan lupa fokus fakta utama. Fokus fakta utama. Baik, mungkin kita akan berhenti rehat seketika. Jadi sebelum berehat tu, sekali lagi saya nak ingatkan, kalau ada soalan boleh terus bertanya, saya akan cuba jawab kalau saya mampu, dan kalau tak mampu pun saya akan cuba juga untuk jawab, kerana anggaplah ini adalah perkongsian bukan hanya daripada saya, tapi anda juga adalah yang terbaik. Kerana itu anda bersama dengan saya pada hari ini. Baik, selamat berehat seketika. Nanti kita cuba rancang apa lagi yang terbaik untuk diri kita sebagai persediaan di saat akhir ini. Okey, 1 minit dan ambil nafas dulu kan. Ini kita tak masuk lagi. Tips tu kita belum masuk. Persediaan tu kita belum masuk. Ni baru kita nak kaji apa sebenarnya yang murid-murid SPM rasa pada ketika ini. Apa yang mereka rasa? Rasa masa dah tak cukup. Rasa banyak benda lagi yang ketinggalan. Banyak benda penting yang perlu diambil tahu. Dan masa ni juga semua banyak benda yang nak tahu. Jadi seterusnya kita tengok macam mana nak fokus di waktu belajar saat akhir ini. Okey, yang ni jarang-jarang, saya dulu pun jarang-jarang ambil berat tentang perkara ni. Sebab apa? Kita anggap belajar sajalah, belajar depan TV, belajar dekat atas katil, lepas tu senam dia nak baring terus, lepas tu tidur terus, letih dan sebagainya. Jadi, mulai hari ini ubah sikit suasana tu. Kalau boleh biarkan ruang belajar itu adalah ruang belajar yang selesa. Jangan pula nak runtun juga minta mak ayah buat, macam mana duk tengok deko-deko work from home, dia nak cantikkan tempat dia. Kalau boleh tulis sendiri, buat sendiri. Macam mana? Di sini ada beberapa tipsnya. 1. Ruang belajar mestilah ruang yang selesa. Dalam sebelah hari ni yang selesa, yang seronok rasa nak pergi. Jangan bagi semua kat situ. Bila masuk pun kita rasa kita sendiri pun semua perut. Semua perut ni macam mana? Orang Kedah kata semua perut. Dia jadi macam serabut-serabut. Okey. Dan pastikan tempat itu sentiasa bersih. Baik, dan juga seterusnya pastikan sentiasa kemas. Kemas dan kemudian ceria. Ceria yang bagaimana? Warna-warna yang menaikkan semangat. Awak suka warna biru, letaklah kertas-kertas warna biru ke dan sebagainya. Tulisan-tulisan yang warna biru. Okey, ini kata-kata semangat. Pernah tak dulu-dulu masa masuk tingkatan 1 ke tingkatan 3 ke, ada cikgu motivasi kata tulis ayat motivasi diri. Ambil satu kertas, ambil kertas lagi. Baik, kita tu cuba tengok. Ambil satu kertas. Lepas tu awak pun tulis dekat sini kata-kata motivasi. Apa ni? Aku adalah apa yang aku fikirkan. Aku boleh. Aku mesti boleh. Kejayaan itu adalah daripada usaha yang sangat apa ni? Usaha yang sangat baik dan sebagainya. Lepas tu dia tulis di situ. Selain daripada tu nak tulis apa lagi? Tulis apa dia yang nak capai. Oh, 5A, 10A. Ataupun ada yang tulis saya dapat 10B pun tak apa. Tak kisah, target masing-masing. Okey. Berapa yang nak tulis kat sini letak. Tapi kata-kata semangat ni sesuatu yang positif. Letak dan lekatkan. Sebab apa? Hari-hari anda akan berada di tempat tu, anda akan baca apa yang anda tulis, itu adalah semangat diri sendiri. Motivasi kendiri, lahir daripada mana? Daripada diri sendiri. Sebab apa? Macam saya kata awal tadi, pakar motivasi yang paling hebat, bukan hanya di Malaysia, bukan hanya di Kedah, tetapi di dunia ni adalah diri anda sendiri, bukan orang lain. Sehebat mana pun pakar motivasi itu, dia mampu memberi tips dan pelbagai, tetapi kalau tips itu tidak diikuti oleh orang yang menontonnya, tidak ada kehebatannya di situ. Maka pakar motivasi itu adalah anda yang sedang menonton pada ketika ini. Ramai pakar motivasi insya-Allah akan lahir dalam negeri Kedah ini di Malaysia, mungkin kita harap-harap betul lah kan. Okey, baik, seterusnya jadual waktu peperiksaan. Yang ni saya akan perhalusi sedikit jadual waktu peperiksaan bagi dah terima dah. Yang pertama sekali, kenapa? Sema. Yang kedua, lekat. Kat sini saya lupa maklum. Kena maklum juga pada waris. Waris yang sedang menonton, kalau anak tak bagi jadual peperiksaan, ambil tengok. Ada 2-3 tahun lepas, ada juga yang cikgu-cikgu kena pi panggil di rumah. Pasal apa anak kelena? Jumpa mak ayah dia beli nasi lemak kat depan sekolah. Eh, pasal apa anak tak main ambil exam? Dia kata tak ada kertas hari ni. Jadi kena ambil tahu, kena maklum juga pada waris supaya waris tahu, boleh sama-sama saling ingat mengingatkan. Baik, baca jadual waktu peperiksaan itu tanda. Highlight siap-siap, hari apa ada. Jangan baca sekali, berulang kali. Satu subjek ada 2-3 paper mungkin, ada yang tak perasan. Jadi kena tanda. Baik, bila dah tanda waktu peperiksaan, nak ulang kaji tu macam mana? Sekejap lagi kita tengok ulang kaji, tapi ni nak relate ulang kaji dengan jadual waktu peperiksaan. Ada satu tips yang boleh diamalkan. Kalau kata anda ada 10 hari yang akan anda berhadapan dengan peperiksaan SPM ini, anda ada 10 subjek, akan ada 10 hari. Contoh saya bagi. Mungkin juga akan ada 12 hari sebab ada satu subjek yang hari lain-lain, paper 1, paper 2, kertas 1 dan kertas 2-nya. Okay? Jadi, macam mana nak buat? Ada lagi 11 hari subjek yang boleh anda belajar, ulang kaji pada hari ini. Anda boleh buat jadual pagi, petang, malam dan sebagainya, pembelajaran kendiri. Tolak waktu kalau ada cikgu buat kelas tambahan, hak tu kena pi. Kadang-kadang ada tips yang cikgu nak sampaikan. Ada yang cikgu-cikgu saling berkongsi maklumat dari serata negeri. Jadi di situ adalah medium untuk cikgu-cikgu sampaikan ni info yang cikgu dapat daripada sini dan sebagainya. Semua itu adalah ilmu, semua itu adalah input yang akan digarapkan untuk siapa? Kebaikan anda juga, calon SPM kohort 2020. Baik, kalau kata subjek last sekali yang akan diambil pada bulan contoh March nanti adalah subjek saya nak bagi contoh apa? Sejarah. Subjek yang last tu kena letak di depan ini. Anda ulang kaji dulu. Kemudian subjek apa yang kedua akhir. Kemudian subjek apa yang ketiga akhir. Kemudian subjek yang keempat, ketiga, kedua dan akhir sekali subjek yang esok ni nak belajar, nak periksa apa. Hari ini ni kena tumpu subjek itu. Itu stepnya. Jadi waktu yang lain, itu adalah satu tips untuk keselarasan, nak pastikan yang anda ulang kaji semua subjek yang anda ambil. Dalam tempoh yang sama juga, masa itu juga, mungkin ada sebelah malam, ambil waktu sedikit untuk fokus kepada subjek-subjek yang penting yang memang anda tak faham, yang perlu dilebihkan masanya. Okay? Jadi ini adalah tips untuk susunan subjek berdasarkan jadual peperiksaan. Jangan ambil yang hujung nanti adalah contoh. Dia tengok dalam jadual tu sebelah hari bulan dia akan periksa bahasa Melayu. Hari ni, esok, lusa, tulat dia bahasa Melayu saja sampai hari peperiksaan. Maknanya anda akan terlepas peluang untuk melihat mungkin subjek-subjek lain yang memang penting untuk di kadang-kadang ada benda lagi baca lagi tahu yang tak faham dan sebagainya. Okey, seterusnya kita akan tengok, mungkin kita ada kupasan-kupasan lagi selepas ini. Pelihara emosi. Okey, ni sebelum masuk tips, macam saya dah bagi tahu awal tadi dah, saat lagi Debbie bergaduh dan sebagainya, komen semua. Hak ni kita sentuh dalam sedikit, pelihara emosi sendiri. Pelihara emosi diri. Biasa saat akhir ini untuk pelajar ataupun murid merasa susah hati. Siapa tak susah hati nak SPM? Orang sebut SPM ni pula adalah penentu masa depan. Kalau tak susah hati, mungkin anda orang yang tak ada perasaan langsung, tak ada hati langsung. Anggap peperiksaan, anggap persekolahan itu perkara yang tidak penting. Baru anda tak ada rasa ni, tak ada rasa susah hati. Normalnya murid-murid yang dah sampai, dia rasa makin tak cukup masa, makin rasa susah hati. resah ni macam mana, dia rasa tak cukup masa dan sebagainya. Itu perlu, orang kata apa, pegang tu tak kena, nak makan pun rasa tak kenyang, tidur pun rasa tak lena. Bukan hanya orang bercinta saja yang rasa macam ni. Okey, dia ni bercinta dengan ilmunya juga rasa resah, serba tak kena. Kadang-kadang rasa seram sejuk, kadang-kadang rasa macam nak demam tapi picek tak sakit pun. Kebimbangan yang sangat melampau. Sekejap lagi saya akan bawakan satu aktiviti untuk anda. Saya maklumkan di sini dan anda buat kat rumah. Kebimbangan yang melampau ni macam mana kita boleh kesan dalam diri kita. Kita ni orang yang ada kebimbangan melampau ataupun tak. Saya bagi gambaran, pernah atau tidak anda nak keluar rumah, kemudian anda dah kunci pintu rumah, naik motor, bergerak ke mana-mana destinasi, baru sampai kat simpang depan, dia duduk terfikir, kunci tak kunci pintu, kunci tak kunci. Dia siap kira jari, kunci tak kunci, kunci tak kunci, kunci tak kunci, kunci tak kunci, kunci tak kunci. Hak tu apa dia? Pasal apa jadi macam tu? Sebab kebimbangan melampau. Dia tak yakin dengan diri dia. Sebab tu kita katakan pelihara emosi. Bila kebimbangan ini melampau dalam diri, ini akan menyebabkan keyakinan diri itu menjadi sangat kurang. Okey, pelihara emosi kurang sihat. Sentiasa, macam tadi kita kata prasangka dan sebagainya. Emosi ini boleh menyebabkan kita hilang tumpuan. Lepas tu kadang-kadang benda remeh pun dia sensitif. Masalah tak payah duk fikir, penggan-penggan tanah ke, orang baling sampah kat sungai tepi rumah ke, jangan fikir lagi. Fikir SPM tu dulu. Okey. Macam mana nak bantu untuk pelihara emosi kita? Berfikiran positif. Yakin dengan kebolehan diri. Nak yakin ni kenalah ulang kaji. Nak ulang kaji tu maksudnya ada usaha kita. Ni usaha dah, ulang kaji dah. Aku yakin aku boleh jawab. Aku yakin aku boleh jawab. Oh, yakin sangat dia. Percaya pada usaha sendiri. Nampak? Selepas tu kita letak percaya pada usaha sendiri. Kalau tak ada usaha, nak percaya macam mana? Tak usaha pun tak apalah. InsyaAllah tak ada ke mana. Rezeki tu ada. Lepas tu ni dah duduk belajar lama dah. InsyaAllah boleh jawab kot. Bila balik nanti tanya, waris tanya boleh jawab tak? Boleh jawab, betul salah tak tahu lagi. Oh, mudah jawapan. Itu pasti. Jawab memang boleh, betul atau salah tak tahu lagi. Tapi selagi tak sampai hari tu, selagi tak sampai tempoh masanya, kita kena cuba untuk orang kata apa, untuk bagi keyakinan pada diri, berusaha selagi mampu. Contoh saya bagi, kalau kata lari 100 meter, berlari 100 meter ni mula ni berakhir pendek, no? Tak apa, kita bagi jauh sikit panjang. 100 meter berlarinya. Kalau tidak memulakan langkah pertama, adakah anda akan sampai ke garisan penamat? Siapa boleh jawab? Siapa yang memang mahir bab tu? Oh, dia semua boleh jawab. Kalau tak mula lari duk tu ke garisan, ke garisan, ke garisan, padam garis tu pun tak sampai. Selagi mana anda tak melonjakkan diri untuk menuju ke garisan penamat. Okey? Dan lagi satu, dalam diri kita ini ada satu kuasa dalaman. Pernah dengar kuasa dalaman? Saya bawa contoh. Macam mana saya nak bagi contoh ni, agak sensitif saya nak sebut, tapi tak apa kot, no? Saya sebut sebagai contoh. Contoh macam ni, anda berada di satu padang yang lapang. Tiba-tiba anda dikejar oleh anjing. Masa tu anda nak lari ke nak tunggu? Anda pergi kiri dia pergi, pergi kanan dia pergi, pergi kiri dia pergi, nak patah balik dia duduk belakang, nak pergi mana? Lari. Kalau lari ke depan tu, lari laju ke pelan? Mesti lari laju. Pasal apa lari laju? Sebab anjing nak kejar kat belakang. Pasal apa nak kena lari laju? Takut dia kejar kita. Kalau dia dapat tangkap, dia gigit. Gigit tu rasa apa? Sakit. Pasal apa takut rasa sakit? Anda berlari dengan laju. Kalau ikut ukuran hak yang lari tadi 100 meter tu yang ada rekod di sekolah tu, dengan hak lari kena kejar anjing ni, cuba ambil rekod hak kena kejar ni. Pasan dia lagi laju daripada hak yang rekod, cetak rekod di sekolah tu. Potong rekod daerah, potong rekod negeri semua. Pasal takut dekat anjing punya pasal. Jadi cerita dia lagu mana? Masa tu pasal apa boleh lari? Waktu cikgu suruh lari, pasal apa bagi orang lain yang duk wakil sekolah? Pasal masa tu dia tahu bahaya pada diri dia. Jadi dalaman diri dia, mindset dia dah kata, kalau aku tak lari, aku mesti kena punya. Kalau dia gigit, aku mesti sakit. Kalau aku mesti cedera. Jadi untuk mengelakkan diri itu cedera, untuk mengelakkan diri itu rasa sakit, kuasa dalaman tu dikeluarkan, lari dengan selaju mungkin. Maknanya dalam diri kita ada kelebihan yang kita sebenarnya tak sedar, tak guna. Yang dalaman tu kita tak guna. Masa ni lah nak guna. Pasal pun saya kata masa ni nak guna, masa ni lah nak belajar, masa ni lah saat akhir yang betul-betul nak faham tu. Ha, okay. Fikir positif, tindakan juga positif. Orang yang selalu berfikir positif, tindakannya akan lebih ke arah positif. Tak apa, tak boleh cara ni, kita ubah cara lain. Tak boleh belajar macam ni, kita cari cara macam lain. Okey, seterusnya kita akan tengok teknik pengurusan stres. Sebelum saya pergi kepada teknik pengurusan stres, baik, boleh ke saya nak bagi satu aktiviti sambil-sambil tu? Kita iklan sat, boleh ke tuan? Kita iklan sat, saya nak bagi satu aktiviti. Baik, sebelum saya bagi aktiviti ni, ini kalau bersemuka selalunya saya akan bagi. Kalau murid yang satu sekolah dengan saya dulu pun saya akan bagi. Macam mana nak tahu, kita pergi balik ke slide yang sebelum ni. Macam mana nak tahu diri tu ada kebimbangan. Ha, yang tu, yang kebimbangan aktiviti kita saya nak bagi tu kan. Sebelum kita pergi pada pengurusan stres, kita nak kenal diri kita macam mana. Apa yang ada kelebihan dalam diri kita, kekurangan yang ada dalam diri kita. Mungkin di sekolah anda ada jawab inventory trait personality. Mungkin di sekolah anda ada jawab inventory minat kerjaya. Mungkin di sekolah anda sekarang tingkatan 5 jawab inventory IKK. Inventory kematangan kerjaya. Untuk dan ada juga hak buat inventory warna dan sebagainya. Ini adalah inventory lukisan. Satu saja, sewaktu rehat ni, saya nak minta anda semua yang sedang menonton ini, cuba lukiskan sepohon pokok yang anda rasa dekat dengan diri anda, yang anda rasa memang anda minat sangat pokok tu. Oh, saya minat sangat pokok durian, nak lukis pokok durian. Saya minatlah pokok omutan, rambut saya cerim macam mutan, lukis. Saya minat pokok toge, saya minat pokok nyok pasal saya renjong macam tu juga. Saya stres nak pokok toge terjun, lukis pokok toge, tak ada masalah. Tak lagi, semua pokok yang anda lukis itu saya akan tunjukkan interpretasinya dan anda boleh belajar masing-masing kat rumah. Kalau ada cikgu-cikgu yang sedang menonton, benda ni juga boleh buat dalam online. Suruh anak murid buat, lepas tu dia pun tunjuk, lepas tu sekali cikgu interpretasi balik. Kadang-kadang kelebihan dalam diri kita ni kita tak guna pakai. Ini bukan hujum, ini bukan tilikan, ini bukan kita nak tengok Mak Esah menengok dan sebagainya. Tapi ini adalah kecenderungan dalam diri seseorang yang telah dibuat oleh ribuan orang. Ramai yang buat lukisan ni, kemudian dia memberi satu trait personality berdasarkan apa yang dilukis itu. Okey, bersedia sambil-sambil rehat, lukiskan sepohon pokok pada kertas putih. Nak ambil kertas besar mana cikgu? Kalau ni pun suka tanya. Ambil terus kertas A4 ni. Kalau tak ada kertas buku pun tak apa, tapi kena ambil sekeping. Tak lagi saya nak ajak satu-satu macam mana nak tengok dia. Boleh? So kita kembali selepas iklan ini. With over 40 years of experience in providing quality education to students around the world in the heart of Malaysia, you will experience the dynamic cultural diversity from our students who come from myriads of lifestyles and background. At MSU, we teach and learn through accredited curriculum and develop balanced, holistic, and well-rounded individuals via all touchpoints inside and outside of the learning settings. MSU also offers programs at our international offshore campuses located in Bangalore, Colombo, Jakarta, Central Asia, Middle East, Indochina, and Asia Pacific regions. At MSU, we offer over 170 programs, and the core focus areas include medicine, pharmacy, music and fashion, hospitality and culinary, education and social sciences, business management and professional studies, information sciences and engineering, and health sciences. Our global mobility programs enable students to go abroad internationally to enhance their soft skills and global perspectives. Similarly, international students planning for exposure in Malaysian culture can also experience such diverse programs. In MSU, we enrich our student learning experiences through community engagements, local and international competition, industrial exposure, graduate employability skills, and personal enrichment competency that help to focus on specific transferable skills integrated into the academic delivery. MSU has more than 1,700 industries as part of our University Industry Advisory Panel, where we gather feedback from these prolific industry leaders to craft the learning pathways in order to complement their industry's needs. MSU also offers multi-modes of learning such as full-time, part-time, and massive open online course. Our blended learning approach combines online education materials with traditional ways of learning modes are all available for your convenience. Baik, meriah rupanya dekat live chat kita. Ada yang tanya, cikgu saya nak lukis. Set mana dia pecutan akhir all the best SPM. Pokok nyok boleh tak cikgu? Ahmad Irfan tanya, baru tak start saya habak. Mu kalau rasa renjong macam pokok nyok, berkenan sangat kat pokok nyok lukis. Nak lukis pokok kucai saya ni cikgu, sopo lalang temucut. Nak lukis temucut pun boleh. Ha, siap sedia dah. Semua dah habis lukis dah nak. Ha, jadi hari ni belajar esok pandai confirm. Ha, kalau hari ni belajar esok pandai, kalau hari ni pun tak belajar juga esok tak tahu jadi apa. Jadi mulalah hari ni, tak apa malam ni tak apa, esok subuh pun tak apa. Janji mau belajar noh. Hakim. Okey, semangat alhamdulillah. Target aku 10A. Bagus. Jangan target rendah-rendah. Seumpama saya komen sikit, seumpama dalam serumpun pokok, targetnya biarlah berada di pucuk. Jangan letak dekat akar. Akak dia dah tertanam dah. Target di pucuk, kalau jatuh sangkut di ranting. Kalau letak di dahan yang paling bawah, kalau jatuh, target tu jatuh ke mana? Jatuh terguling. Orang Kedah kata. Baik. Saya kita tengok lagi. Yakin tu penting. Ha, sungguhlah. Kalau tak yakin nak buat macam mana? Siapa lagi nak yakinkan kita kalau bukan diri kita sendiri? Betul tak? Ha, saya lagi mereka bincang pula kat situ. Baik. Kita tengok dah lukis dah pokok. Ambil satu kertas ni. Anda lukis pokok tu ke arah mana? Kalau lukis secara dalam kedudukan retas ni adalah landscape begini. Lipat dua lagu ni. Okay. Lipat dua lagu ni. Dapat satu garis tengah. Kalau kata anda lukis secara menegak macam ni. Lipat dua kot ni. Dapatkan satu garis tengah. Okay. Contoh. Ya, saya lukis kat sini. Kat tangan saya ada satu mic. Ni benda apa? Allahu Akbar, marker pen. Ha, ni saya cuba lukis contoh. Anda lukis pokok dalam keadaan macam ni. Tengah-tengah bila lipat dia duduk kot tu. Nampak kot nak? Ha, jelas. Ha, ni pokok kalau orang lukis, orang lidi kalau pokok pelukis macam ni daripada tadika sampai kelar tua. Baik. Kalau kata lukis kot ni, ha, dia lukis seorang melintang duduk kot tu. Lagu ni pun tak apa. Biar dia lukis kecil di tepi ni. Tetap dalam keadaan pucuk dia duduk kot ni, retas duduk kot tu, ha, lipat kot tengah ni. Okey, tengok dah. Saya bagi contoh. Hak ni mudah saja nak faham. Ha, okey. Ini kita panggil sebagai penilaian kendiri lah, anda boleh buat. Inventory di rumah. Kalau duduk dengar saja pengurusan stres, hak yang dengar pun stres, hak bagi ceramah pun stres. Okey. Dalam kedudukan macam ni, anda dah lipat tengah tadi kan? Kalau pokok yang anda lukis ini kena pada garisan tengah ini, anda adalah individu yang bijak menyesuaikan suasana, bijak menyesuaikan diri, boleh dibawa ke tengah dan ke tepi, boleh berada di kalayak ramai. Berada di kalayak ramai ni lagu mana? Bukan piduk tengah pasar malam, aku nak dapat 10A. Ha, tu kena picek mental dia. Boleh berada di kalayak ramai ni maksudnya boleh berada di depan, dia boleh cerita dengan kawan-kawan, tak apa hari ni aku share dengan hampa, aku jadi cikgu hampa pula. Kalau aku salah apa betul? Ha, jadi lagu tu boleh betul juga. Ada orang yang boleh membentang di depan, maknanya individu ini adalah individu yang boleh berada di kalayak ramai, boleh berkongsi sesuatu dengan rakan-rakan. Adakah orang yang tak kena ni, dia lukis sikit, dia sipi-sipi, kena, ada yang lukis tak kena langsung. Dia ni orang yang macam mana? Ada individu kita yang sebenarnya adalah orang yang introvert. Kalau macam ni, extrovert. Dia boleh berdepan dengan orang ramai, dia boleh menonjolkan diri dia. Ada orang yang dia pemalu. Tak semua benda yang dia buat, dia belajar tak mau tunjuk ke orang pun. Tahu-tahu keputusan dia bagus. Ha. Ada orang hak macam ni, dia lukis tengah-tengah ni, kita duk nampak dah. Dia ni memang dalam kelas pun aktif. Kalau dia belajar pun bagus. Lepas tu periksa, dia selalu skor. Dan akhirnya dia mendapat keputusan yang bagus. Talented lah katanya. Ada orang yang diam-diam. Dia ni nampak macam tak mengaji pun. Bila dia mengaji pun tak tahu, semua dia sapu. Ha, tu setback ada 10. Dia ambil semua. Mau ada 11 pun dia sapu semua. Pasal apa? Ada yang kadang-kadang tak apalah cikgu, saya ni biasa-biasa saja. Ada orang yang tidak mengaku kelebihan diri, tetapi dalam diam dia adalah orang yang sedang menyusun visi dan misi untuk diri sendiri. Baik, itu dari segi kedudukan pokok. Ada pula kita pergi kepada lukisan. Ada berapa keping kertas kat saya? Boleh Lana. Kita tengok pada akar pokok. Pasal cikgu pandai melukis sangat, Okay, saya tunjuk depan sikit. Ada satu serupa dengan baju tangan baju zombie tu. Ada satu dia lukis, cikgu pokok ni saya lukis dalam pasu. Kata lukis pokok durian, tu lukis dalam pasu, ikut suka lah. Imajinasi sendiri kadang-kadang lebih teruk. Okey. Hak ni dia lukis pokok ni tak nampak duduk dalam tanah. Hak ni dia lukis kiranya akar tu tak ada ruang langsung. Ada satu jenis lagi, dia lukis akarnya, dia lukis macam tu saja. Boleh nampak dekat sikit dah. Oh, sat. Angin dia tiup pula. Ha, lagu ni. Hak ni pokoknya angin bayu. Angin bayu menghempus diriku. Okey, dia serong sikit pokok dia. Pokok tu. Lepas tu maknanya ada ruang pada akar. Lepas tu yang sebelah lagi dia lukis macam tu saja. Dan bahagian akar tu tak ada. Akar ni melambangkan apa? Ha, akar ni melambangkan fikiran. Okay, kalau hak lukis terbuka-terbuka macam ni, maknanya anda adalah orang yang berfikiran terbuka. Kalau lukis yang tertutup, tak ada ruang macam ni, anda adalah orang yang berfikiran tertutup. Terbuka-tertutup ni macam mana? Adakah anda orang yang bila tertutup ni, dia tak boleh fikir langsung? Tak. Orang yang berfikiran tertutup ini adalah orang yang dia ada peraturan dalam diri dia. Tidak semua tentang diri dia boleh diceritakan pada orang. Dan apa yang dia terima cerita juga, dia tapih-tapih. Tapi untuk orang yang terbuka, dia boleh memberi dan menerima apa saja pendapat. Nah, anda orang yang bagaimana? Seterusnya kita pergi kepada batang pokok. Ada yang lukis batang pokok dia macam ni. Ada yang lukis batang pokok dia macam pokok nyok. Ah, ini tegak teguh kan? Bila dia lukis macam ni, batang pokok ni melambangkan apa? Awaklah, cikgu ni baru nak lukis. Sajalah. Kalau saya lukis siap-siap dah tadi, baru nak main habaq kampus sini, hangpa kan nak apa tengok kan? Ah, hak ni batang pokok ni melambangkan hati. Yang lukis pokok besar, dia lukis pokok durian. Ha, jangan dia ubah. Tak sah dia lukis pokok toge ni, dia ubah pula nak lukis pokok durian. Tak boleh dah. Dia hak sekali lukis tadi saja. Okey? Anda dah lukis dah, cuma interpretasi saja. Jangan menipu diri sendiri. Dah bohong orang lain, diri sendiri pun nak bohong juga. Tak bagus. Okey? Jadi, hak ni bila lukis batang pokok tegak dan teguh, maksudnya hati anda tu tegak dan teguh. Teguh pendirian. Petang ni aku nak belajar motivasi. Dia pun kata ada cikgu semua nak mengajar. Tak kira lah dia tu siapa dia, tapi aku nak dengar dia nak kata apa. Betul ke tak betul? Boleh ikut ke tak boleh ikut? Tiba-tiba kawan dia main. Kawan dia kata, hang petang ni tak payah lah duduk dengar. Kita buatlah kerja lain. Ha, dia pun terpengaruh. Maknanya apa? Anda adalah individu yang mungkin hatinya. Kalau pokok nyok dia lebih mana? Ha, saya nak tanya. Pokok nyok mungkin. Kita tengok pokok nyok kan, kulit luar dia keras tapi dalam dia lembut, betul? Bila ditebang tu kulit luar saja keras, dalam dia lembut. Tambah hak lukis pokok toge, hak lembut, rapuh pun. Hati anda mudah dipengaruhi. Ada keputusan goyah. Ha, ada keputusan boleh berubah. Kalau pokok nyok dia renjong, pi, ha, lepas tu lembut, membelai-belai pantai dan sebagainya, tu memanglah damai dan sebagainya. Tapi dalam keras-keras hati tu masih lagi boleh dipengaruhi. Okey, kemudian seterusnya kita pergi kepada rimbunan daun pokok. Ada yang lukis tu dia. Ha, daun dia rimbun. Ni apa dia? Ini adalah jiwa. Jiwa dan diri anda tak mana. Kita melambangkan diri kita, apa dia yang ada di fikiran kita, apa yang ada di hati kita, kemudian membentuk siapa diri kita. Aku nak jadi macam ni. Orang yang lukis tegak, teguh, besar dan dia punya pokok tu rendang, banyak benda yang nak dicapai. Orang yang berjiwa besar. Orang yang lukis kecil ni bukan kata dia ni tak ada jiwa. Dia sebenarnya kadang-kadang ada orang yang mengikut arus. Ada orang yang dia menerima seadanya. Ha, ni nak cari ayat yang habis berlapik dah supaya orang kata apa, kena dengan suasananya. Baik. Kemudian kita pi ada atau tidak di pokok ini anda lukis buah. Ha, ada cikgu. Ha, depa pun jawab lah kat rumah mak dia duk heran lah, duk cerita apa. Ada lukis buah. Ha. Hak ni lukis pokok durian, duri tak keluar ni. Ha, nak lukis juga. Baik. Dia lukis tiga, ada yang lukis penuh buah dia. Buah ini adalah apa? Saya tak mahu habaq juga, nak tulis jugalah. Tak lagi boleh. Ha, tak lagi dia pergi try. Tak lagi boleh lah try. Suruh mak pula lukis pokok. Buah ini adalah, nak tulis saya, tuan-tuan abang apa, saya abang Ana. Buah ini adalah kebimbangan. Lagi banyak anda lukis buah, maknanya lagi banyak kebimbangan yang ada dalam diri anda. Bagi orang yang lukis sebenarnya, dia lukis pokok tu kecil saja. Lepas tu buah tu banyak. Anda orang yang kebimbangannya tinggi, keyakinan dirinya rendah, jiwanya kecil. Orang yang sebegini mudah untuk mengikut arus, mudah untuk dipengaruhi. Jadi kalau boleh, tanamkan dalam diri setiap orang ada kelebihan. Masih boleh diperbaiki, trait personality ini adalah berubah mengikut suasana, berubah ikut pengaruh dan sebagainya. Seterusnya, ada orang juga, kalau kata dia ni tak ada langsung buah. Boleh tak? Saya lukis tak ada langsung buah, cikgu. Saya tak bimbang. Saya nak paksa, saya tak bimbang. Oh, yakin dia. Boleh juga. Tapi, orang yang biasanya lukis dalam diri dia, dia tak ada kebimbangan. Lepas tu, dia punya keyakinan diri dia sangat tinggi. Orang yang sebegini juga, kadang-kala dia membuat satu keputusan tanpa memikirkan lebih dan kurang, baik dan buruk. Sebab, awal tadi saya bagi tahu dah. Orang yang segini kita panggil sebagai overconfident. Bahaya juga. Jadi kebimbangan tu perlu. Jangan terlalu bimbang. Jangan tak ada langsung. Kena ada seimbang dia. Okey? Macam tu juga dalam diri kita ada lebih dan kurang dia. Seterusnya. Pokok ada atau tidak dalam diri anda, dalam pokok tu anda lukis daun yang gugur, tak sampai ke lantai, tak lekat di pokok, dia duduk tergantung. Maknanya ada sesuatu yang berlaku dalam diri anda yang tak mau fikir tapi dia duduk main, kadang-kadang dalam mimpi, kadang-kadang teringat, tak pernah lupa, lagu tu lah. Okey, tak selesai. Ini bermaksud ada sesuatu dalam diri anda yang berlaku, yang memberi kesan tapi tidak pernah selesai. Terusnya, dia lukis daun tu gugur sampai ke lantai. Maksudnya sampai ke pasir bawah lah. Maknanya sesuatu yang besar berlaku dalam diri anda, mungkin melibatkan keluarga anda, mungkin melibatkan diri anda sendiri, mungkin melibatkan orang kata apa, kehidupan anda lah. Okey, contohnya macam mana? Orang yang pernah kemalangan, dia trauma, orang yang pernah kehilangan orang yang dia sayang, dia jadi trauma, dia jadi sedih dan sebagainya. Tapi akhirnya dia boleh terima. Jadi itu orang yang sebegini. Maksudnya benda tu jadi dalam diri dia, lepas tu dah selesai dah. Okey, ada atau tidak yang lukis monyet? Hak ni saya, monyet ni dia sembunyi. Bukan saya tak mau lukis, dia sembunyi. Kalau lukis monyet, lukis burung. Burung saya boleh lukis. Itu cikgu tak erti lah tu. Bukan tak erti, monyet tu dia sembunyi. Saya nak lukis dah, dia duduk balik pokok. Okey. Baik, kalau lukis burung ataupun lukis monyet, ada lukis hidupan yang hidup. Maknanya apa? Maknanya anda adalah individu yang suka berkawan. Ini individu yang bernyawa lain lah. Saya lukis ular, cikgu. Saya lukis ular. Kawan-kawan bahaya lah tu. Ada contoh-contoh saya bagi. Tapi yang boleh kita interpretasikan di sini, kalau lukis tu, lukis itu adalah benda bernyawa di situ. Maknanya anda adalah individu yang suka berkawan. Pasal apa? Awal tadi saya bagi tahu sebelum kita rehat, yang anda lukis itu, pokok itu adalah diri anda, betul? Okey. Seterusnya, ada atau tidak lukis di perdu pokok tu ataupun di akar pokok tu, dia lukis batu besar contohnya, ataupun dia lukis pagar. Tu nampak. Ni pagar lah. Ni pagar ni. Tolong aku ni pagar. Okay. Dia lukis pagar. Maksudnya ni pokok. Lepas tu di depan tu, di bawah tu, anda lukis pagar. Ataupun anda lukis batu-batu. Ataupun anda lukis rumput. Maknanya anda adalah individu yang memerlukan sokongan untuk berjaya. Sokongan daripada siapa? Mak, ayah, kawan-kawan rapat, lepas tu datuk dan nenek dan sebagainya, orang kampung. Orang kampung tolonglah sokong pun ada juga dah. Ni maksudnya individu yang signifikan dengan anda lah. Mak ayah ke, kawan-kawan rapat ke, abang adik dan sebagainya. Untuk berjaya tu anda tidak keseorangan. Sokongan moral mungkin, sokongan yang dia bagi motivasi, dia bagi pandangan dan sebagainya. Baik. Ada juga mungkin ada persoalan lain-lain. Ada juga ataupun mungkin ada yang lukisnya begini. Dia lukis. Ni lambat sikit lukis. Dia tengah fikir tu cikgu ni nak lukis apa ni. Tadi mungkin anda boleh interpretasi. Mungkin juga anda tak boleh. Nampak tak saya lukis apa? Ini batang pokok separuh. Okey. Batang pokok ni separuh saja. Dan pokok ni tak ada langsung, maknanya dia lukis ranting saja, dia lukis akar saja tapi tak ada daun. Maknanya apa? Anda adalah individu yang mungkin sekarang merasakan keseorangan. Nak abang pun dah jadi kalut dah. Mungkin merasa kesorangan. Kalau kata lagu tu pun macam lagu Indon, separuh jiwaku pergi. Ha, dia lukis pun separuh saja, tak penuh. Jadi kalau kata dalam situasi sebegini anda memerlukan sokongan, carilah seseorang untuk anda bercakap. Jangan biarkan stres tu ataupun jangan biarkan rasa sunyi dan sepi itu menyebabkan anda menjadi individu yang anxiety, kebimbangannya tinggi, duduk seorang-seorang, nanti akan memberi kesan sehingga tidak boleh menjawab peperiksaan. Perlu dibantu, share dengan seseorang yang dipercayai, bukan yang boleh mempermainkan kita kembali. Okey? Seterusnya kita teruskan. Ni tak masuk lagi tips belajar. Saya dia pasal saya berhenti dah lagi. Okey. Kita tengok teknik pengurusan stres belajar saat akhir. Mekanisme stres, apa yang ada? Perkara stres, apa yang boleh membuatkan kita stres ini akan memberikan tindak balas dua. Dari segi fisiologinya dan dari segi emosinya. Okey, dari segi fizikalnya dan dari segi emosi. Ada yang tiba-tiba dia bila dah stres, dia jadi cepat marah. Ada yang stres, dia jadi murung. Ada yang stres, dia tak mahu cakap dengan siapa-siapa. Ada yang stres, dia makan. Ada yang stres, dia tak berlalu. Ada yang stres, dia menyimpan rumah sampai cuci bersih. Jangan cari semut, jangan cari habuk. Ha, lagu ni bagus. Minta dia stres selalu. Baik, selalunya mekanisme stres ini ataupun individu yang stres ini dari segi tindak balas psikologi, tindak balas emosinya memberi masalah dua. Kalau orang yang tak boleh terima, dia akan jadi macam mana? Cemas, murung, takut. Nah, tu dekat masalah psikologi. Kalau orang yang boleh terima, dia boleh menguruskan stres dia. Bila contoh dia rasa stres lah benda ni semakin dekat, dia ulun lagi belajar. Dia cekap, dia matang dalam mengendalikan situasi. Dia mendapat kemahiran yang sesuai dengan diri dia. Jadi dia boleh adapt dengan situasi tu, dia tetap boleh berjaya. Okay. Seterusnya kita lihat, saya laju sedikit. Strategi pengurusan stres. Hak ni juga saya bagi ruang untuk anda try. Okay, tapi saya bagi langkah saja. Sebab sekali lagi kalau kita buat hak ni, mungkin hak dok tengok ada 2-3 orang ni pun pakat lena habis. Okay, bernafas dari dalam. Kalau tiba-tiba anda rasa waktu tu stres sangat dan rasa tak tahu nak lepas macam mana, tarik nafas dalam-dalam, kemudian hembus melalui mulut. Okay, tarik nafas dalam-dalam, kemudian hembus. Ini adalah proses untuk bila kita stres, dia akan mempengaruhi kadang-kadang jantung tu lebih laju, macam orang marah dan sebagainya. Yang kedua adalah teknik relaksasi. Di saat akhir ni sangat penting. Anda ada yang dia tak boleh tak belajar. Dia mesti belajar tengah malam, kadang-kadang dia tidur dalam sejam saja. Lepas tu dia rehat tak cukup. Relaksasi ini sangat membantu untuk anda. Macam mana teknik relaksasi ini pensyarah saya yang ajak. Okay. Teknik relaksasi ni mudah saja. Anda ada handphone, anda ada jam yang boleh anda kunci. Nak tidur, nak rehat petang macam ni lah, nak study tapi nak tukar subjek. Contohnya macam pukul 2 ke pukul 3 awak belajar subjek sejarah. Pukul 3 sampai pukul 4 saat lagi awak nak buat matematik pula. Sebab masa tu nak kena latihan dan sebagainya. Gap antara tu perlukan rehat. Setting masa, nak lelap berapa lama. Tapi jangan lelap sampai 1 jam. Itu bukan relaksasi dah. Dia dah tak jadi dah relaksasi. Mungkin lelap dalam masa 3 minit ke 5 minit. Kunci jam 10 minit contohnya. Okey, kunci jam 10 minit. Anda berbaring, bukan berbaring, duduk dalam keadaan selesa. Sama ada 90 darjah ke 180 ke, dalam keadaan yang selesa. Luruskan kaki. Dan lepas tu tangan ni pun letak bagi selesa. Okey, pejamkan mata. Pejamkan mata, cuba untuk kosongkan fikiran sekosong-kosongnya. Kena pejam. Lepas tu kosongkan fikiran sekosong-kosongnya. Tak ingat apa masa tu, tak ada apa. Kalau dia main pun buang. Tapi ada tak dalam tempoh itu bila anda pejam mata tiba-tiba nampak gambar raja. Anda pejam mata tiba-tiba nampak jadual. Anda pejam mata nampak berbalam-balam putih-putih, hitam dan sebagainya. Itu bermaksud anda belum lagi belum mampu mengosongkan fikiran. Jadi cuba semula, ambil nafas, kemudian hilangkan semua tu dan akhirnya anda akan terlelap seketika. Pastikan kunci jam. Kalau tak kunci jam, tambah dengan letih tu, dia relax, betul-betul relax, senang-senang pukul 6. Okay. Seterusnya. Ada orang yang boleh relaksasinya memang teknik mendengar muzik. Muzik yang bagaimana ni, dengar muzik tum bunyi tak boleh juga, efek jantung dan sebagaitu. Tu dia boleh menyegarkan. tapi relaksasinya muzik-muzik yang damai, ataupun ada orang yang kita panggil bunyi-bunyian semula jadi. Itu juga untuk relaksasi ataupun pengurusan stres. Bunyi laut, tak boleh pergi tengok laut lah, cari video, biar dia duduk timpah ayak lah rumah, dalam bilik tu kan, tapi tak ada ayak lah. Bunyi saja. Tahu-tahu bunyi anak burung. Mai daripada mana duk rasa siapa duk dalam hutan Amazon rupanya duk dalam bilik dia. Halah ni tak apa. Tak boleh pi Sabah kita bawa Sabah mai rumah. Tak boleh pi hutan Amazon bawa Amazon bawa balik rumah. Tiba-tiba bunyi rimau mengaum. Okey. Seterusnya bersenam. Bersenam walaupun duduk di atas kerusi ini anda juga boleh bersenam. Ada teknik dia. Dulu kita ada satu sesi live untuk kalau tak salah saya itu untuk Zoom fatigue dan sebagainya, diajak juga. Betul? Untuk obesity, diajak macam mana nak urus senam di atas kerusi dan sebagainya. Tu boleh cuba, boleh cari tengok nah. Kemudian melihat pemandangan. Pemandangan di luar rumah, pemandangan langit, pemandangan laut. Tapi kalau tak boleh tengok pun, contohnya saya tak boleh nak keluar lah cikgu, cukuplah keluar melihat sesuatu yang hijau. Bukit yang jauh, pemandangan yang jauh, ataupun langit biru yang luas. Okey? Seterusnya, bersenam di bubuh dua, maknanya bersenam tu penting sangatlah tu. Bercakap dengan seseorang. Carilah seseorang untuk bercakap. Jangan diam, jangan biar apa yang anda rasa simpan. Tapi jangan pula semua benda nak cakap sampai tak ada benda yang boleh ditapih. Fikir dahulu apa yang boleh dikongsi, apa yang tak boleh dikongsi. Seterusnya, minta maaf, beribadah. Beribadah ini maksudnya ikut cara masing-masing, agama masing-masing lah. Baik, baru kita masuk tips belajar di saat akhir. Ulang kaji. Dari segi ulang kajinya, yang pertama, masa untuk belajar itu maksimum berbanding dengan masa untuk berlibur, hiburan dan sebagainya. Tak faham benda yang anda study di saat akhir ni, contoh dah letak dah hari ni, ada 11 hari, 11 subjek anda ambil. Hari ni anda nak belajar pasal, ambil subjek lain pula lah. Takkan pula pendidikan jasmani no? Kita nak ambil subjek apa? Kita ambil pendidikan Islam contohnya. Anda ambil satu topik yang memang tak faham. Tak faham tang mana? Tanda. Fokus dekat situ. Ulang baca. Kemudian ulang kaji ni ambil perkataan dia sudah. Ulang dan kaji. Lagi tak faham kaji benda tu dalam tempoh masa yang ada. Keluarkan isi penting. Hafal benda tu. Tu last minute memang dah macam tu dah. Okey. Tapi mesti ulang kaji. Jangan tak ulang kaji langsung. Seterusnya, carta alir dan gambar rajah. Di saat akhir ni mungkin kalau nak baca banyak-banyak, nak baca dalam satu bab tu, baru hari ni nak mula bab satu. Ada satu subjek, ada sampai 11 bab. Takkan nak ada 11 bab tu 11 hari, subjek lain lagi. Jadi, ada juga mungkin subjek-subjek seperti biologi dan sebagainya, ekonomi dan sebagainya. Boleh dikeluarkan menjadikan carta alir ataupun gambar raja. Visual mudah. Mudah dan jelas untuk faham. Okey, kemudian kreatif. Kreatif ni macam mana? Yang kita faham, bukan yang orang faham. Yang nak baca tu awak, yang nak faham tu awak, yang nak cerita balik tu awak. Idea kefahaman itu adalah daripada kita. Janji, benda yang awak buat keluar daripada nota yang banyak-banyak tu, jadikan carta alir dan gambar rajah untuk bantu diri sendiri faham. Okey? Tadi satu dah kita buat. Ulang kaji, kemudian dalam tempoh ulang kaji, cara-cara nak ulang kaji mungkin salah satu boleh menggunakan carta alir dan gambar rajah last minute. Visual ni kita lebih jelas, okey? Visual ni kita lebih nampak gambaran tu. Macam mana nak ingat kalau ada proses transaksi, kalau ada nak ingat proses untuk pokok dan sebagainya, lukis, lepas tu boleh bayang dia mai kot ni, dia pi kot ni, dia sedut oksigen kot ni, O2 tua dan sebagainya. Jadi gambaran tu bila dalam peperiksaan pun ianya akan boleh nampak juga. Boleh sikit-sikit boleh terbayang lah, orang kata macam tu. Okey, cikgu-cikgu. Hak ni saya suka guna perkataan cikgu-cikgu. Jangan pergi cari cikgu. Anda jadi cikgu. Cikgu kepada siapa? Cikgu kepada kawan-kawan. Boleh buat online. Buat online sendiri. Awak pula ajak cikgu. Memperjelas kepada rakan. Pasal apa kena buat macam tu? Last minute ni nak bagi kita ingat. Okay. Nak bagi kita ingat, cikgu-cikgu pun mereka macam tu. Macam mana cikgu itu menjadi seorang cikgu yang pakar? Macam mana cikgu itu menjadi cikgu yang mahir? Dulu dia belajar macam kamu juga. Tapi bila dah lama-lama, hari-hari duk cerita benda tu, hari-hari duk cerita bab tu, hari-hari duk ulang lukis macam tu, sampai dia boleh lukis peta dunia tu, tak payah tengok buku, sampai dia boleh cerita dengan jelas A to Z. apa yang dia nak ajak dekat kamu tu, dia boleh ingat tu macam mana. Sebab dia ada ulang macam tu lah. Dia cerita. Tahun mula dia tengok buku lagi. Tahun kedua dia cerita, dia dah tak tengok buku dah. Sama macam awak juga. Bila awak belajar, awak cerita dekat kawan, maknanya kawan faham, anda lagi faham. Jadi main cikgu-cikgu ni, jadi cikgu kat rumah. Jadi cikgu pada kawan-kawan. Tak beli pun rumah mereka, buat secara online. Tapi jangan dok ajak main masak-masak. Tu masa umur 7 tahun, 6 tahun boleh lah. Dia main masak-masak, pondok-pondok ni main cikgu-cikgu. Cikgu-cikgu yang macam mana? Secara matang. Bukan main jadi cikgu apa? Cikgu Rohani Jin pakai tocik dan sebagainya. Dok. Hak ni bukan cikgu Piramli, bukan cikgu Saari, hari-hari cikgu tidur. Hak ni anda nak memperjelaskan supaya cikgu faham, supaya rakan faham, anda yang menjadi cikgu ni kat murid kawan-kawan ni pun faham juga. Lepas tu soal balik kat kawan. Kalau kawan boleh jawab, kena dengan jawapan, maknanya apa yang anda ajar itu betul. Tapi kalau kata awak soal kawan, kawan persoalkan balik, maknanya itu tak faham, rujuk balik. Tanya cikgu hak betul, cikgu kamu balik. Okey? Bersoal jawab balik. Okay, kemudian sama-sama cari jawapan. Kemudian sama-sama bincang konsep dia. Seterusnya, belajar saat akhir boleh tak buat study group? Boleh. Boleh buat kalau masing-masing saling membantu adalah rakan belajar. Kalau masing-masing adalah rakan belajar, niat mesti sama. Hak seorang dia main, dia bawa garam nyeca. Hak seorang dia main, bawa biskut. Seorang mancuh hayak Milo, sembang pimai-pimai-pimai. Tak jadi study group, tak guna. Jadi cari rakan-rakan. Bawa makan tak apa, tapi sambil belajar. Fokus mesti sama. Kita nak belajar, kalau math hari ni aku nak belajar subjek ni, aku tak faham subjek ni, saya duduk tengkar subjek pula, tak boleh. Fokus mesti sama. Semua yang ada dalam tu ada kesedaran yang sama. Dan mesti belajar di tempat yang sesuai. Jangan beramai-ramai, sekali seorang kena 1,000, main belajar pula study group 7 orang 7,000. Lepas tu ada pula buat study group berdua saja. Grup apa tu berdua? Tu duo. Main menyanyi lagu duet, denam-denam boleh lah. Okay? Jadi study group ni pastikan rakan belajar memang niat nak belajar sama-sama. Memang fokus nak belajar pun sama-sama. Memang ada sama-sama kesedarannya. Lepas tu boleh saling memberi dan menerima. Belajar di tempat yang sesuai. Jadi boleh buat study group. Tak salah. Seterusnya, proses terusnya nak belajar di saat akhir ni. Nak buat macam mana supaya nak ingat. Ada tadi saya puasan, ada soalan dalam ni. Saya tengok semula, cikgu, saya dah try dah tapi tak ingat. Saya dah try dah tapi tak ingat. Belajar ni last minute nak buat macam mana? Last minute nak ingat. Sama, boleh juga buat cara macam ni. Baca dan ingat kemudian ulang. Ulang dan seterusnya. Pergi tengok dekat hak merah tu. Imajinasi. Bayang. Benda yang anda baca tu bayang. Penghijrahan Nabi, dia pun membayangkan lah duk nampak unta dan sebagainya. Percaya, nanti bila nampak Isa, anda juga akan ingat benda yang sama. Mnemonic, macam mana saya nak abang dia punya tu, ada yang kita ingat. Kalau kata senarai banyak-banyak, ada 12 perkataan yang perlu diingat. Ada 15 perkataan yang perlu diingat. Mungkin boleh menggunakan akronim, boleh menggunakan huruf-huruf depannya yang dirangkumkan menjadi satu perkataan. Tu ada cara dia. Contoh hak dulu yang saya ingat, satu contoh dia nak ingat pelangi. Biasanya tips macam ni digunakan dalam subjek sains. Cikgu sejarah, saya tak larat baca dah. Anda kena yakin dan percaya, ingat sejarah tak pernah berubah. Sejarah tak pernah berubah. Sejarah ni benda yang dah berlalu. Yang berlalu ni kita biarkan berlalu. Tapi lah ni kita kena ingatlah pasal awak nak ambil puaksa. Bila awak nak ambil puaksa, macam mana nak buat? Boleh tak saya baca soalan-soalan yang lepas? Sejarah boleh. Sebab sejarah ni tak pernah berubah. Anda boleh baca dan ulang soalan-soalan tu yang akan naik semula. Akan naik lagi. Okey? Sebab sejarah ni yang tu jugalah. Sejarah benda jadi dah. Nak ubah tak boleh. Yang kita boleh ubah ke depan. Jangan sampai anda tak belajar. Jadikan pula sejarah hidup anda gagal dalam SPM. Baik, kita rehat seketika. Sekali lagi. Dan kita akan kembali selepas ini untuk beberapa tips lagi sebelum kita berakhir. Selamat berehat. Jangan ke mana-mana. Nak mangkit ambil jajan tak apa. Sekejap lagi main duduk balik. Okey. So tak lama kita rehat sat saja dan lah nak unyah-unyah, nak tumbuk-tumbuk garam belacan dan lagi. Okey, kita terus-terusnya untuk teknik cermin. Tadi kita dah tengok ingat dan kaji. Cuba tengok, baca, ulang baca, bayang dan kemudian cerita balik. Boleh juga. Seterusnya teknik cermin. Cermin ni siapa? Tadi anda jadi cikgu pada rakan-rakan. Ini jadi cikgu pada diri sendiri. Terang dekat diri, faham tak? Kalau boleh bercakap depan cermin, kadang-kadang dia nampak diri sendiri tu, ya Allah, buruknya aku rupanya kalau jadi cikgu sendiri dengan tak faham muka omok-omok. Jadi bagi faham, barulah senyum, seronok, yakin diri dan sebagainya. Terangkan pada diri, faham, kemudian soal diri sendiri. Bila dah faham tu, soal balik. Kemudian siapa nak jawab? Diri sendiri juga jawab. Bila diri sendiri jawab, semak. Apa lagi yang aku tak faham? Dan kemudian ucap tahniah. Sebab dah faham apa yang anda tak faham, anda dah usaha untuk diri sendiri. Kadang-kadang kita tak boleh nak mengharap. Selagi ada orang yang dia tunggu kawan-kawan yang nak study group. Bila tunggu kawan-kawan study group, kawan tak mahu, ubah masa dan sebagainya. Rupanya kawan study sendiri di rumah. Yang rugi siapa? Kita yang menanti, menunggu. Sampailah satu hari yang tak pasti. Okay, seterusnya. Ini baru pergi kepada persiapan peperiksaan. Yang tadi tu yang sebelum. Macam mana cara nak belajar sebelum. Macam mana nak bagi menaikkan semangat dan sebelum. Macam mana nak membantu untuk kita rawat emosi sendiri. Ingat satu benda. Tak ada orang yang boleh tolong kita. Selalu, orang-orang dulu, orang tua-tua selalu pesan macam tu. Hal ni kita boleh pegang. Tak ada orang yang boleh tolong diri kita. Melainkan kita kena bantu diri kita sendiri. Bila kita selalu mengharapkan pertolongan daripada orang, satu hari orang yang kita harapkan tu tak ada. Siapa nak bantu kita? Jadi diri kita sendiri perlu bantu diri kita. Okay? Ingat hari ni nak jadi apa? Nak menjadi yang terbaik. Tadi kita jadi pakar motivasi. Hari ni kita kena bantu diri kita. Kita jadi cikgu kat diri kita. Itu tips-tips saat akhirnya. Seterusnya, persiapan peperiksaan. Kita akan tengok sebelum, semasa dan selepas. Okey. Sebelum peperiksaan. Sebelum ni maksudnya mungkin daripada lah dah boleh mula kalau belum buat. Ada orang yang dah mula lama dah. Yang pertama, bagi yang beragama Islam, solatnya jangan lupa. Bagi yang berlainan agama juga, dari segi amalan masing-masing, beribadah dengan cara masing-masing. Kemudian yang kedua, hak ni solat ni supaya kita akan merasa tenang, kita akan merasa solat itu nama pun solat tiang agama. Kita rasa tenang, kita rasa diri kita tu yakin sebab kita buat perkara yang wajib untuk diri kita. Yang kedua, maafkan semua orang. Maafkan semua orang ni siapa? Yang pertama sekali balik pada diri sendiri. Maafkan diri sendiri terlebih dahulu. Kita banyak silap dengan diri kita. Kita banyak tipu dengan diri kita. Kita tak payah nak cerita yang kita menipu orang lain sebenarnya. Kita khilaf dari segi masa juga, maknanya kita tipu diri kita sendiri. Jadi minta maaf kat diri kita. Maafkan diri kita. Mulakan setiap langkah itu dengan langkah yang baru. Hari itu dengan hari yang baru. Semangat itu dengan semangat yang baru. Maafkan ibu bapa kita. Walaupun tak ada salah sekalipun, maaf dari segi apa sahaja. Okay? Dan mak ayah pun kita akan mohon maaf juga daripada mereka. Maafkan semua kawan-kawan. Maafkan cikgu-cikgu. Ada hari yang cikgu tu tak ada nak buat kelas, maafkan dia. Sebabnya cikgu tu bagi ruang untuk kita belajar sendiri, faham sendiri. Kita lebih faham. Cikgu ajak dia duk faham dah. Kita nak faham sendiri pula. Maafkan rakan-rakan kita. Mungkin ada yang terguris hati. Memaafkan itu lebih baik daripada orang yang, maksudnya meminta maaf tu wajib. Orang yang memberi maaf pun juga adalah satu kebaikan untuk diri dia. Jadi kita memaafkan, tak payah tunggu raya. Masalah ni kita paksa sebelum raya. Mau nak tunggu raya, baru nak maaf, sekejap nak paksa, tak maafkan situlah. Okay, seterusnya. Doa untuk semua. Doakan untuk diri sendiri dalam sujud kita, dalam menadah tangan kita menyusun 10 jari. Sama juga tak menanti di Aidilfitri. Doakan untuk diri sendiri. Doakan untuk rakan-rakan yang nak puasa juga. Bila kita mendoakan untuk rakan-rakan, siapa yang mendoakan untuk kita? Kata Datuk Dr. Fadilah Kamsah dalam satu sharingnya juga berkaitan dengan persediaan peperiksaan. Bila kita mendoakan rakan-rakan kita, kita mendoakan orang-orang di sekeliling kita, kita mendoakan orang yang berbuat baik kepada kita, kita mendoakan juga orang yang berbuat tak baik pada kita. malaikat mendoakan kita. Maksudnya pada ketika itu, yang tidak nampak itu sedang mendoakan pada kita dari segi kesejahteraannya, dilindungi perjalanannya, dipelihara kita. Jangan duk ingat, tak apa satu hari hang mesti kena macam mana hang buat kat aku. Tidak. Sebenarnya bila mendoakan kebaikan, walaupun orang yang memberi balasan keburukan kepada kita, ada yang lebih baik sedang mendoakan kita. Baik, seterusnya istighfar. Ini setiap langkah, setiap jalan dan sebagainya untuk memperingatkan diri. Solat taubat. Solat taubat ni pasal apa? Nak tunggu saya tak ada buat dosa besar pun? Tak. Bertaubat di atas khilaf yang telah kita buat, sama ada kecil ataupun besar, supaya pada hari peperiksaan itu, pada ketika kita membuat ulang kaji pelajaran itu, kita merasa tenang, jiwa kita menjadi bersih, fikiran kita menjadi lapang, dada kita, orang kata minda menjadi segar, boleh menerima ilmu dengan baik. Kita dah maafkan, kita dah mendoakan, dan kemudian kita memohon kebaikan. Okay, selagi mana jangan cuma berbuat baik. Okay, seterusnya solat hajat. Mohon apa yang kita nak. Mohon untuk diberikan kebaikan juga kepada rakan-rakan kita. Di dalam doa itu hajat kita. Saya faham, saya dapat belajar dengan baik, saya dapat menjawab dengan baik, saya dapat memberi input yang baik, dan rakan-rakan saya juga dapat menjawab yang baik. Kejayaan bersama-sama, saling mendoakan kebaikan, itu adalah yang terbaik. Seterusnya, solat istiqarah. Cikgu, saya bukan nak mencari jodoh. Dak, solat istiqarah bukan nak tunggu jodoh. Istiqorah ini adalah bila buat, mungkin diberi petunjuk ketika nak jawab paksa, Allah ni dah baca dah tapi tak sampai. Mungkin istiqorah yang anda buat ini akan memberi sentuhan sampainya ilmu itu, sampainya input itu kepada anda pada ketika itu. Diberi ilham. Allah hantar daripada mana tu tak tahu, tapi dia hantar main, oh lagu ni jawapan dia, tak boleh P lah, A, B, C, D, buh E lah, E tak ada, A, B, C, D, buh B, betul, kena, mana nak beritahu, dia main rasa gerak hati tu dan sebagainya. Buat istiqorah, nak mohon apa, mohon petunjuk, mohon dipermudahkan, mohon diberi kelapangan, mohon diberi, orang kata apa, terang hati lah masa nak jawab tu, okey? Itu sebelum peperiksaan. Ada lagi sehari sebelum peperiksaan. Okey, kita tengok balik. Solat, saya ulang. Maafkan semua orang. Doakan untuk semua. Istighfar selalu. Solat taubat, solat hajat dan solat istiqorah. Belum pernah buat, kena buat. Tak tahu buat, tanya. Tak mampu sangat, rujuk. Baik, banyak jalan, banyak medium, dan tapi orang kata apa, sebaiknya perkara-perkara segini rujuk kepada yang pakar supaya anda tidak tersalah amalan. Seterusnya, sehari sebelum peperiksaan, maknanya 10 hari lagi nak buat apa? Cek alat tulis, pakaian sekolah. Loh, baju sekolah pun nak cek cikgu, takkan nak buat kerawang-kerawang pula. Tak, pastikan hari tu baju basuh. Kalau hak pakai minggu lepas tu, dia pakai hari ni hari apa? Khamis. 9 hari bulan dia pi restu ilmu. Ini pisat je ni. Dia balik dia gantung. No. Basuh. Lepas tu kalau boleh gunalah sabun baru ke, pewangi baru ke. Sebab apa? Ini adalah satu proses untuk anda memberi kesegaran pada diri. Okey? Mood baru tu dia main. Dia rasa segar dengan bau yang baru. Jangan buh minyak wangi sembok tak pernah pakai. Cikgu semua kata dalam YouTube hari tu, yang live tu, mereka kata kena pakai wangi-wangi. Cikgu tu kata, mood baru main sekolah, dia pun sembok lah perfume, habis serat botol, kata pergi nak jawab paksa pening. Pening dengan bau sendiri. Tak boleh juga. Tak biasa jangan buat. Cuba sikit-sikit lah. Cuci baju dengan kesegaran tu pun dah okey dah. Janji bersih. Saat lagi pergi tengok pagi tu, nampak kat sini ada hitam-hitam. Lepas tu dia duduk tengok, sat-sat tengok. Habis kat situ saja 5 minit. 5 minit tu tak kau boleh jawab 5 soalan objektif. Mana nak pergi tahu? Masa itu sangat penting. Bukan takat meh dah tu. Meh jatuh harga. Masa tak pernah jatuh harga dia. Dia berjalan ke depan sedia. Terusnya, slip peperiksaan. Ada kawan saya kata laminate lah, ikut suka lah nak laminate ke, beli frame kat DIY ke, buat main ikut suka. Janji hari sebelum peperiksaan dah bersedia, slip tu ada dah. Kad pengenalan. Kad pengenalan siapa? Awak punya lah. Jangan duk bawa mak, ayah, adik, tok nenek nak buat apa. Tu nak pergi ambil air sinar lah tu. Baik, jadual peperiksaan. Jadual peperiksaan, pastikan rujuk. Nak pergi periksa esok, periksa subjek yang betul. Saat lagi pergi periksa tu tak ada subjek, P tu tak apa. Hari ada subjek tak pi tu masalah. Makanan yang sihat. Makanan yang sihat, pagi tu sarapan lapik perut sikit. Saya tak boleh cikgu sarapan, sekejap saya pening pula dah. Lapik perut sekeping biskut mungkin, takut tengah-tengah jawab, paper 3 jam, lapang teruk. Dah sikit perut, masa tu pula duk tahan-tahan terlepas kentut dalam dewan. Jangan mengganggu orang lain juga. Baik, seterusnya, rehat yang cukup. Malam tu lah baru nak study. Study pula mula pukul 12. Awal tu tengok TV. Kita ni kena bertenang. Jadi dia pun pergi tengok TV lah, karaoke apa pukul 2. Baru pukul 12 nak study sampai pukul 5. 5 baru nak lena sampai pukul 6. Jangan. Pastikan rehat yang cukup. Tidur yang cukup, terutamanya malam peperiksaan itu. Okay, seterusnya, ulang kaji tu perlu. Malam tu dah buat review saja. Bukan ulang kaji baru nak baca. Esok nak periksa subjek bahasa Melayu, kesusasteraan. Malam tu lah nak baca novel daripada awal sampai habis. Malam tu lah nak baca puisi. Malam tu lah nak hafal. Malam tu lah nak bedah soalan. No, itu bukan masanya. Lah boleh bedah lagi soalan dalam sehari 2 ni. Sampai hari malam tu jangan duk bedah dah. Takut isu anda yang parah. Pasal bedah-bedah dia tak ada habis, pembedahan tu tak dapat diselamatkan. Senyum pada diri sendiri. Senyum, hari ini adalah hari peperiksaan, besok adalah hari peperiksaan. Jadi saya dah bersedia di atas usaha saya. InsyaAllah saya dah cuba yang terbaik. Apa yang saya dapat adalah atas usaha saya. Ganjaran yang diberikan itu adalah daripada apa yang saya mohon. Baik, seterusnya. Hari peperiksaan, pagi, bangun awal. Ni pukul 5 baru tidur, pukul berapa baru nak bangun. Solat hajat. Mohon lagi. Cikgu buat dah semalam. Lah tak rugi kalau buat lebih. Solat hajat, minta dipermudahkan. Dipermudahkan perjalanan menuju ke tempat peperiksaan. Dipermudahkan berada dalam dewan peperiksaan. Dipermudahkan soalan yang nanti baca tu. Kadang-kadang soalan sama je, orang sebelah baca relax je, jawab. Kita duk baca tak faham sebab ada gangguan lain mungkin. Mohon untuk diberi ketenangan. Okay? Seterusnya, sarapan jangan lupa. Jangan bincang. Bincang apa? Cikgu ni lepas baru jangan bincang. Tak, sebelum pun jangan bincang. Pasal kita mungkin apa yang kita baca tak sama dengan kawan baca. Apa yang kita dah study tak sama dengan kawan study. Nak bincang, nak study group, persediaan saat akhir kita dah buat study group, dah bincang sama-sama dah sebelum tu. Jadi pada hari yang kejadian tu, jangan bincang dah. Saat lagi, bincang dia jadi macam mana tak? Kawan dia mat, aku baca hak ni, cikgu kata naik hak ni. Allah, aku tak baca. Apa anda rasa masa tu? Susah hati, duk rasa serabut, duk fikir hak tak baca. Padahal, hak tak baca tu satu tajuk saja. Dah baca 18 bab dah. Jadi 18 bab tu tak ingat dah. Duk fikir hak satu tajuk tak baca. Anda telah merugikan masa untuk menjawab 60 soalan hanya mungkin disebabkan oleh 1-2 soalan hak kawan sebut tadi. Jadi susah hati ni dia akan mempengaruhi duduk tak kena, duduk dalam aircon pun peluh, duduk rasa berdiri rasa duduk. Satgi pelik pula orang tengok. Jadi jangan bincang, biarkan hati itu merasa tenang sebagaimana ketenangan langkah keluar daripada rumah tadi. Baik, seterusnya duduk dengan tenang. Duduk dengan tenang. Cikgu saya tak selesa lah kursi kayu. Allah. Kerusi tu berapa puluh tahun orang paksa penduduk hak tu lah. Kerusi plastik ke kerusi kayu tu je. Takkan nak pergi minta kerusi hak yang macam kerusi kereta tu pula. Jadi itu pun dah cukup selesa. Duduk dengan tenang ni maksudnya apa? Yang selesa untuk anda bukan sila panggung atas tu ke, tungkat kaki atas tu ke, ataupun duduk dalam keadaan tak orang kata apa, tak manis dipandang. Duduk dalam keadaan yang tenang. Ambil nafas. Okay, hari ni saya akan menduduki peperiksaan. Minta doa. Selagi orang belum main, nak minta kertas tu, minta doa siap-siap. Semoga dipermudahkan urusan pada hari ini. Semoga saya boleh ingat apa yang saya baca semalam dan sebelum ini. Semoga saya boleh ingat semua yang cikgu ajak sebelum ni. Semoga saya boleh ingat semua yang saya dah ulang kaji sepanjang tempoh 1 tahun 2020. Apa yang saya belajar 2019. Daripada tengah tempat, jangan ingat tengah terlima saja. Tengah tempat, tengah terlima semua. Okay, seterusnya zikir. Zikir ni mohon kita penuhkan masa dengan benda-benda yang orang kata apa, membasahkan lidah dengan perkara-perkara yang baik. Seterusnya baca arahan dengan jelas bila sampai, dengar juga arahan dengan teliti. Orang kata tulis nama, sekali tak tulis. Itu masa tu dah ditentukan dah dan sebagainya. Dan kemudian pegang kata soalan tu, bacalah dengan Al-Fatihah. Mulakan dengan niat, semoga Allah permudahkan urusanku, semoga Allah permudahkan semua soalan yang ada dalam ni. Dan semoga aku dapat ingat apa yang aku baca dan kemudian aku tulis dalam kertas jawapan ini. Tu niat yang baik tak salah, minta Allah akan bagi apa yang kita minta, insya-Allah. Selepas peperiksaan, okay, saya tanya nak bagi semasa peperiksaan sebenarnya, tetapi cikgu-cikgu, saya percaya cikgu-cikgu subjek dia ada orang kata apa, tips dalam subjek dah. Jadi semasa peperiksaan pakai tips yang cikgu-cikgu subjek tu dah bagi. Okay. Dan kalau kata subjek contohnya, biasanya saya bagi secara ringkas. Biasanya untuk soalan objektif, jawab ni kalau kata sampai satu soalan yang anda rasa soalan tu susah sangat dan tak faham, tanda dulu. Tanda supaya nanti ulang balik. Jangan bazirkan masa setengah jam fikir satu soalan sahaja. Durasi masa untuk satu soalan 60 jam. 60 soalan nak jawab dalam masa 1 jam. Maknanya satu soalan baru jatuh 1 minit. Kalau satu soalan fikir sampai 15 minit, anda dah mengambil masa 15 soalan. Pergi jawab, duk tunggu satu sahaja. Jadi skip dulu. Itu tidak salah. Okay? Kalau kata soalan, lagi satu tips untuk soalan objektif. Bila baca arahan dengan jelas. Ada tak perkataan yang dia itelikkan ataupun dia tulis condong? Ada tak perkataan yang digariskan? Ada tak perkataan yang ditebalkan tulisan? Maknanya itu arahan. Senaraikan bla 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 kecuali. Awak membaca senaraikan. Oh, ni aku baca semalam. Tanda. Rupanya dia nak yang kecuali. Jadi ambil perhatian untuk perkataan-perkataan yang di-highlightkan, yang diboldkan, yang dicondongkan dan sebagainya. Seterusnya, kalau kata soalan itu soalan subjektif, faham juga keyword soalan. Baru kita boleh huraikan jawapan supaya tidak membazir dengan orang kata apa, personifikasi ayat dan sebagainya tapi isi tak ada. Okay? Itu antara tipsnya lah. Kalau esei boleh buat, nak buat tulang ikan, kepala ikan tu pendahuluan, ekor ikan tu kesimpulan, sirip-sirip ikan dan juga tulang-tulang tu sebagai isi penting pertama, kedua, ketiga, keempat dan kelima dan sebagainya. Okay? Dan seterusnya, selepas peperiksaan, senyum. Aku telah selesai satu kertas peperiksaan pada hari ini. Jangan bincang. Kalau bincang sat lagi merugikan masa, sedangkan masa tu boleh digunakan untuk persediaan yang seterusnya. Kalau kita bincang, tengok yang bawah tu. Jangan rosakkan emosi sendiri. Bincang kawan kata, "Dok, bukan tu jawapan dia. Aku jawab macam ni. Hang tengok tadi ni bukti dia." Apa anda rasa masa tu? Jawapan yang dah jawab tak boleh ubah. Tapi anda boleh rancang jawapan yang akan anda nak periksa kemudian seterusnya nanti. Jadi buat apa kita nak pandang dah, hak tu dah selesai, tak boleh ubah dah. Cukup. Okey, jangan rosakkan emosi, jangan rugikan masa, jangan bazirkan untuk sesuatu yang tak boleh nak berubah dah. Seterusnya, fokus kepada kertas dan subjek seterusnya dan doa. Baik. Kita cuba tengok seterusnya. Ini saya sebagai penutup, tapi sebelum saya pergi tu, mungkin ada soalan ke kat sini. Tak apa, cuba tengok. Semoga kejayaan milik anda semua batch 03. InsyaAllah, amin. Bukan hanya anda mendoakan diri anda, semua sedang mendoakan anda, Nura Azira. Okay. Salam sejahtera. Waalaikumsalam. Salam sejahtera semua. Okay. Ada juga terbaik, sangat membantu. InsyaAllah semua cikgu mengharapkan yang terbaik untuk anda. Itu je yang saya boleh maklumkan. Dan saya tutup pada hari ini. Mungkin perkongsiannya telah pun panjang lebar. 3 hal dalam hidup yang tak pernah pasti. Yang pertama, kekayaan. Orang yang kaya tak pernah dijanjikan selamanya kaya. Dan orang yang miskin tidak dijanjikan selamanya miskin. Yang miskin boleh bertukar menjadi kaya di atas usaha, di atas kesedaran diri dia. Okay? Dan yang kedua, 3 hal dalam hidup yang tak pernah pasti, kejayaan. Kalaupun bermula hari anda dengan ujian, setahun anda diuji, tidak dapat belajar seperti batch-batch yang lain. Anda diuji tidak dapat berdepan dengan guru-guru seperti batch-batch yang lain. Ada kelebihan yang ditentukan pada anda. Anda usaha dengan diri sendiri. Faham lebih apa yang atas usaha sendiri. InsyaAllah kejayaan akan menjadi milik anda. Kalau keputusan percubaan itu tak baik, tak pernah ada tertulis yang keputusan percubaan dia tak bagus, ke SPM dia tetap tak bagus. Tak, sebab kejayaan itu tidak pasti. Selagi mana anda berusaha sampai titis yang terakhir, kejayaan itu pasti ada. Seterusnya, mimpi. Semua orang ada impian, tapi jangan hanya dipengaruhi oleh mimpi yang tak pernah pasti. Baik, sekian daripada saya mohon maaf, yang baik itu dari Allah dan yang kurang itu daripada kelemahan diri saya sendiri. Yang berceramah itu sebenarnya adalah anda dengan diri anda, yang memotivasikan anda juga adalah diri anda. Saya cuma berkongsi apa yang boleh anda laksanakan, apa yang terbaik itu adalah daripada anda atas usaha sendiri. Saya mendoakan semoga anak-anak SPM anak-anak SPM kohort 2020 anda diberi ketenangan, anda dipelihara kesihatan, anda dapat menjawab soalan dengan baik, buat yang terbaik dalam kertas jawapan, fahami soalan dengan baik, dapat mengingat apa yang dibelajar dan kemudian dapat memberi yang terbaik dalam kertas soalan. Dan anda akan diumumkan kejayaan demi kejayaan dalam keputusan SPM kohort 2020. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, my name is Yasmin. I am taking Bachelor of Optometry and I like my course because I can actually learn about the eyes. So today, what we're doing is we're going to go on tour with me. I'll bring you to the current facilities in health and life sciences. Let's go! Before we start our day, let's go grab some Starbucks coffee so that we'll get energized. Let's go! At level 2, where we have our own food court called MSU Hub, you can eat different cuisines such as Western, Malay, Chinese, Indian, and many more. There's also U Shop for you to buy snacks. If you do not have any stationeries, you can buy it at Books and Gifts. And also we have Cinnamon Cafe for you to eat. We also have a lot of cafes such as Starbucks, where I am right now. We have Costa Coffee, we have Flora Jeans, Subway, we also have Chicken Guy and many more. Last but not least, we also have Affin Bank and also MSU's Eye Center. Welcome to our library and resource center. Our library is so special because we have 3 floors. So this floor, which is the first floor, is where students can learn and talk and have discussion. Second floor is where you actually learn silently because it's called the silent zone. And third, which is the most fun because there's karaoke and we also have an entertainment room where you can watch movies and more. Welcome to our smart classroom. As you can see, the table arrangements are a bit different from normal classroom. Here, we actually initiate students to do discussion and also inculcate students to actually enhance their 21st century learning ecosystem. It's called Cinnamon Cafe, and beside it is called E&E, which stands for Engagement and Enrollment, where students come when they're new here and get some insights about MSU. we are in level 9, which is the Anatomy Museum, where students actually learn about real-life specimens here. In Forensic Lab, which is also level 9, students actually learn about crime and investigation and also the criminal behaviors. In level 10, there are two important labs, Parasitology Lab and Microbiology Lab. For Parasitology Lab, it is actually to learn about parasites. For Microbiology Lab, they learn about microbes, and students actually use a lot of microscope time because they learn about the specimens and also small details of it. Hi! So right now we are at level 12, where usually medical students will be here. So right now this is how it looks, and we are right now going to go inside Community and Health Room. So let's go! There is also Skill Lab, where students learn about simulation and setups of the hospital. Not only that, there is also Cardiovascular Lab, where students learn about the heart. And then we have Labor Lab, where students learn about how to actually handle delivery and also children and babies. And we also have the B. Brown Lab. So right now we are at the emergency room. As you can see, there are three different types of zones: green zone, yellow zone, and also red zone. So all these different zones showcase the indication of which one is more severe and which one is minor. So green zone is minor injuries, where yellow zone is for delayed, and then red zone is for immediate, where you need actions right now. At level 13, we have mini pharmacy and also pharmacy lab. For Pharmacy Lab, students learn about the process of manufacturing and also producing medicine. As you can see, this is a lot of different range of medicine, and this is where all of the pharmacy students learn different types of medicine here. There is also Optometry Skill Lab, where students learn about their practical learning. Not only that, optometry students also learn about the apparatus and also the instruments of optometry. Let me show you what optometry students do their clinical practice. Let's go! So here is the phoropter, where we do our power, where I check powers. And this is where we check our ocular health. At level 1, we have Dissection Hall for MBBS students to get hands-on experience to dissect on human body, such as the organs and also vessels. Have you ever felt like you can actually make good music? Or when you listen to a song, you think that I can actually know how to make it better if I knew how to mix it. So this is where it all happens. This is our fashion gallery at level 15. It showcases the work of our students across diverse industry standard subjects. Students can also develop concepts, create designs, construct garments, and many other skills in fashion design. Welcome to the Computer Lab. As you can see, there is completed IMAX here, where students can actually do their design and also graphic works. There is also other labs where students can do their IT courses and also office management. For those person wants to be in the aircraft industry, this lab is for aircraft maintenance technology. Right now, we're going to go to the residence. Let's go! So this is the lobby where you guys can do all sorts of activities such as watching movies, studying, and also just hang out. There is also a terrace cafe and a nice view of the Sky Garden. That is it from us, and hope that the student will learn more about the university of choice. Bye!